Doktor. Okey, uh, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, uh, so kita akan mulakan sesi pembentangan petang ni. So kita ada sesi beberapa pembentangan. Jadi kita boleh mulakan lah. Kan? Eh? bit malah pun dah, uh, dah ready. So kita boleh mulakan. Kan? Eh? Boleh silakan. Okey, terima kasih doktor. Uh, nampak tak yang sesi ni? Nampak, nampak, nampak. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Uh, this is my thesis an empirical study of uh, an empirical study on the determinants of customer loyalty in Malaysian mobile service provider. So, this is my research background. So, volatility, good cash flow management and profitability are the main reason for the competition and have an impact to customer loyalty. A significant issue arise, uh, how do businesses stay relevant in their industry? In every, businesses, in every business, having loyal customer is an asset to their business well. In the journey to have that kind of goal, the business face various challenges. Nowadays, the expectation of customers have increased and they have become more demand demanding the consequences of not meeting the customer expectation are, uh, are that it will cause customer complaints. it is how different in saturated market uh, such as nation mobile service provider industry. so uh, for the problem statement, uh, compared to other industry, customer loyalty in the mobile service provider industry is sensitive. Since the customer can easily switch from one provider to another, especially with the implementation of fixed number portability, FNP. So, the R, uh, for the research objective, R01, to introduce a comprehensive conceptual model of customer loyalty. For the research question, what is the comprehensive conceptual model of customer loyalty? Uh, then I align with, with 2.11 my conceptual framework. So this is my conceptual framework. For the RO2 is to validate the measurement conceptual model of customer loyalty. The research question is uh, what type of measurement which uh, what type measurement will use to validate the conceptual model of customer loyalty, so I align with uh, chapter four point five uh, measurement model analysis. This is my uh, measurement model analysis. So now we go to the R O three. Okay. For the research background, the Communication Multimedia Consumer Forum of Malaysia CFM, received a total of 6,330 complaints about telecommunication services uh, service provided in 2018. This is a 33% 30, increase compared to the total number of complaints received in 2017. Complaining is a time-consuming task. Most uh, customers are more concerned with having their needs meet and having peace of mind with the MSP to which they subscribe. With fixed number portability, had given them a solution to port out to another MSP that they feel is suitable for their needs. So, for the problem statement, a public consultation has been embarked on 18 December 2020 by the MCMC on the implementation of FNP in Malaysia. The FNP has stimulated fierce market competition. Then, the brand prestige and alternative attractiveness, and also brand credibility alone cannot explain the loyal, the, the loyalty behavior in this setting. The this satisfaction of customer may appear a significant mediating effect that leverage the degree of loyalty unfortunately there is still insufficient past study that can best describe customer behavior to justify spirituality in this industrial setting due to the complexity of demand Another theoretical gap will address the mediating role of the spirituality which refer to the utility derived from the peace of mind that mobile service provider agendas. So this is the r 3 to examine the relationship between brand prestige, alternative attractiveness and spirituality. The research question is: There a positive relationship between brand prestige, alternative attractiveness, and spirituality. The hypothesis is H one: Brand prestige has a positive relationship with spirituality. H two: Alternative attractiveness has a positive relationship with spirituality. Now we move on to the RO4 uh, to examine the relationship between brand credibility and trust. The RO the RQ4. Is there a positive relationship between brand credibility and trust? Uh, the hypothesis that intact with this uh, RO and RQ4 is H3. Brand credibility has a positive relationship with trust. Now we move on to the RO5. To examine the success factor of spirituality towards customer loyalty, the RQ5 what is the success factor of spirituality towards customer loyalty? The hypothesis intact is H4. Customer satisfaction has mediated a positive relationship between spirituality and customer loyalty. Okay. Now we move on to the RQ6 and RQ7. Uh, research background, this current phenomenon has raised concern not only for the mobile service provider who seek to watch, uh, who seek to match these major demands, but also from the regulator interested in improving public perception of regulatory system. negative publicity may have immense financial sub consequences, according to al-isha. Uh, Al -Isha, Al -Isha, Chairman of MCMC Industry Performance Report 2019 that the challenge lies ahead in this industry will keep up immersed as technology is relentless and destructive across all sectors in Malaysia. Problem statement To avoid the adverse effect of selecting the wrong product or service. Customers are most likely to rely on their experience to guide future purchase decisions. So, the more satisfied they are, the more likely they will return or the more loyal they may become. If the business fails to surpass this condition, there would be no guarantee the business will exist in the long run. This satisfaction, customers are most likely to lose their faith in the brand and they will not return. This satisfaction customer may affect their trust in the service provider. In the worst scenario, one mistake cause the loss of a customer forever. The RO six is to examine the relationship between customer uh, customer satisfaction and customer loyalty. The RQ six is the uh. Uh, is there a positive relationship between customer satisfaction and customer loyalty? The hypothesis intact in H6 customer satisfaction has a positive relationship with customer loyalty. The RO7 to examine the relationship between customer satisfaction, trust, and customer loyalty. The RQ7 is there a positive relationship between customer satisfaction, trust, and customer loyalty. Uh, alignment with the h5 trust has mediated a positive relationship between customer satisfaction and customer loyalty. h7 trust has mediated a positive relationship between brand credibility and customer loyalty. okay, that's all of them. Okey. Uh, Okey, uh, boleh dengar tak suara saya? Boleh. Boleh eh. Okey, uh, so formatting kat sini tujuh objektif, tujuh research question, tujuh hypothesis. Ya. Yeah. Kan? Yeah. Uh, kita boleh tengok tak? Kita tengok objektif dulu. Objektif dengan research question. Okey, untuk nombor satu, Objektif dia adalah untuk introduce comprehensive conceptual model for customer loyalty lah. So kajian ni sebenarnya topik dia adalah customer loyalty. Okay. Uh, what is a comprehensive conceptual model for customer loyalty? Boleh beritahu saya tak untuk objektif nombor satu ni nak pakai method apa nanti? Dan instrumen apa? Uh, method uh, kuantitatif. Okay, kuantitatif, oh. guna apa nanti? Uh, smart PLS, NSM Ya, yep, tahu tapi bagi saya yang untuk objektif nombor satu ni uh, You nak come out satu conceptual model Basically orang tak jadikan objektif Itu nah, soalan saya macam mana you nak jadikan ni sebagai objektif Macam mana you nak uji dengan menggunakan kuantitatif macam mana you nak hasilkan dia menjadikan satu konsep uh, conceptual model dan nak jadikan sebagai objektif contohlah kan saya tak kata saya betul kebanyakan penyelidik lain memang akan hasilkan conceptual model tapi tak jadikan objektif jadi soalan saya kenapa dia jadikan objektif macam mana nak uji sebab setiap objektif perlu diukur dan perlu dianalisis Bagaimana objektif nombor satu untuk diukur dan dianalisis? Lagi-lagi hmm. tadi sebut gunakan kuantitatif kan? Okey. Itu uh, persoalan nombor satu lah yang, yang muncul kat saya sebenarnya. Uh, you punya main objektif. Main objektif ataupun objektif umum memang boleh jadilah uh, hasilkan satu model tapi yang A ni introduce comprehensive conceptual model saya hmm. saya tak dapat tangkap kenapa kenapa dia jadikan sebagai objektif. Lepas tu saya tanya ada sebab tak kenapa jadi objektif. Cuba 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 bayangkan untuk objektif nombor satu kalau nak gunakan kuantitatif, nak guna apa? Nah, nak gunakan soal sidik. Kalau soal sidik, soal sidik nak tanya apa? untuk menjawab objektif nombor satu dari research nombor satu ni. Okay. Contohlah kan, kalau untuk objektif nombor satu ni, researcher kualitatif boleh buat. researcher kualitatif boleh buat, dia buat interview, okay. kemudian dia dapatkan tema eh, menggunakan hmm. thematic analysis, kemudian dia punya end dia keluar lah semua variable-variable tu. Variable jadi di sini saya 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 minta double check balik objektif nombor satu saya saya tak tahu macam mana saya nak bantu kalau kualitatif berat tesis ni yang A ni kalau kualitatif satu PhD dah oh ha kalau orang kualitatif A ni satu PhD dah ha tapi kalau kuantitatif saya tak nampak macam mana you nak bangunkan uh, yang ni tapi kalau you bercadang untuk mengeluarkan tema, boleh research objektif nombor satu ni buat uh, SLR. Ha, kalau buat SLR tak apa. Ha, ha, kalau buat objektif nombor satu ni SLR. So SLR tak akan Dia, dia, dia tak adalah kita kata dia keluarkan sebagai conceptual model. Cuma kita nak dapatkan dia punya variable lah. So mana satu IV, mana satu mediating, mana satu DV dapat di, diwujudkan terhasil daripada analisis SLR. Ah. Uh, Okey. nak validate measurement conceptual model ni. Uh, jadi uh, dah siap dah PhD pertama uh, propose kita panggil propose lah kalau nak kekalkan ni propose kemudian validate. Okey. Dah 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 selesai dah satu PhD tu. Uh, kemudian saya saya tak faham Lepas tu ada objektif nombor tiga. Uh, sebenarnya, kalau kebiasaan orang nak gunakan smart PLS, nombor tiga ni lah objektif nombor satu. Oh. Nombor tiga ni lah objektif nombor satu. Uh, okay, berdasarkan framework, pergi atas sikit. Berdasarkan framework yang you lukis ni. Ada kat 4.5 ni. Uh, 4.5 pun boleh, 2.1 ni pun boleh. Dua-dua ni. Okay, kalau kalau tengok kat gambar rajah ni ada satu jap. Sekejap. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Semua direct eh? Ada tak menggunakan indirect relationship? Kalau tengok gambar rajah ni, indirect relationship ada pada trust lah kan? Mediating pada trust. H1 direct, H2 direct, H3 direct. Okay, H4 uh, menggunakan uh, spirit mutual tu. Maksudnya, mana satu nak guna tu? H1 ke H2? Ke H4 tu ada H4A, H4 5. Okay, saya, saya saya kita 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 kita, kita bincang gambar rajah ni eh. Okey. H1 direct to spiritual dimension. Betul. H2 alternative direct kepada spiritual. Betul. H3 brand credibility pada trust. Okey, H4 apa H4 ni? H4 ni Maksud dia DV Customer Satisfaction Okay tapi H1 nak nak ke sebenarnya uh, Cuba tengok H4 ni, H4 beritahu saya dari mana ke mana H4 ni daripada spiritual ni saya tak ganti lagi doktor uh, Saya dah uh, patut spirituality lah daripada spiritual okay. Kepada Customer Satisfaction direct uh, direct direct kenapa ada putus-putus dia bukan dia direct doktor dia sebenarnya uh, dia adalah sebagai uh, mediating factor kepada brand prestige dan juga alternative attractiveness terhadap customer satisfaction Ya mana satu uh, brand brand dia jadi nak mediate kalau spirituality tu mediating brand uh, prestige ke customer satisfaction ke alternative attractive mana satu dua dua, dua. Ah. Ah, dua-dua. Jadi you ada a uh, kat situ ada dua lah H41 oh. H42. Sebab Dan you pakai dua mediating kat situ. ah, dia dua lah sebab nak test dua-dua. Ah. Ha. Uh, so ah, uh, so kalau gambar rajah dia kat sini uh, saya tak kata salah lah tapi kalau kata Okay honestly H4 ke uh, spiritual dimension ke customer satisfaction tak measure directly tak tengok direct. Spirituality kepada customer satisfaction tengok direct tak? Uh, tak. Oh tak, memang tengok tak lah. Jadi, satu, dua, tiga, empat, lima. Tak tahulah kalau tanya saya, uh, kalau basically kalau dalam dalam kes ni, kalau hypothesis kita tak boleh buat sikit-sikit lah. Kat situ maksudnya, uh, brand prestige kepada customer satisfaction melalui mediating spiritual dimension, 4. Alternative attractness kepada customer saturation melalui mediating spiritual dimension H5. Kau tu. Maksudnya okay. ada dua, ada dua uh, ni lah ya doktor. Kena ada dua ni eh? Ada dua lah. Okay. Ada ada type bukan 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 ada bukan ada dua. Kita kita sebenarnya boleh buat uh, cuma beza tak kita tak tengok tak tengok direct kan. So sebenarnya hmm. bukan garis putus-putus, garis garis direct je. Ni. Okay. Tak perlu tak perlu putus-putus. Oh, sebab last yang saya present Yang putus-putus yang, yang itu Brand Prestige tu Kena putus-putus ke customer satisfaction Dia kena buat satu lagi anak panah Ke sini? Bukan Dia kena buat melalui Anak panah ke spiritual Tapi satu gambar garis putus-putus Dia macam H1 Buat satu lagi macam H1 Tapi garis putus-putus Maksudnya ada dua line kat sini lagi? Ya, ah dia akan melalui spiritual akan bagi customer satisfaction. Customer satisfaction tak payah putus-putus lah. Tapi kalau nak buat putus-putus pun boleh juga lah. Kekalkan putus-putus tapi kita ada satu lagi H1, H2. Tapi tak apalah bagi saya mungkin uh, saya ada jumpa juga yang buat macam ni. Tapi kita ada uh, ada ada macam ibarat ada H4 dengan H5 lah. Sebab so, kalau tidak orang tak nampak, orang nampak, orang nampak satu saja. Uh, jadi kena ada H4, H5. Okay itu tak apa, itu satu. Okay. Kemudian H6 direct. Uh, H5 tu macam mana? Boleh beritahu saya tak H5 dengan H7? Macam okay, mana? Dua-dua uh, dua, dua, dua putus tu? Okay, H5 ni uh, dia ada dua situasi yang mana customer satisfaction ni dia goes direct to customer loyalty. Ah tu H6. Okay, H6. Okay, One, satu lagi ialah customer satisfaction ni dia pergi kepada customer loyalty melalui trust. Okey, itu H7. 7 tak kisahlah so, H5 pun boleh lah, tak kisahlah. Ah, ya. Yang H7 tu? Maksudnya H7 ni uh, brand credibility towards customer loyalty tu dia melalui trust. Oh, okey. Patut itu patutnya patutnya itu garis putus-putus. Yang mana ni kan? Tapi H tapi H3 tetap ada. Ya. Hmm, kalau macam saya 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 lukis lain sikitlah. Ada lah. beli kat mana dekat station ni? Uh, kalau saya, mana yeah, yang direct eh, nah, lah Mana Macam yang direct jadi kan? uh, Yang ni pun boleh lah Cuma, cuma orang nak kena faham lah uh, tapi Saya set, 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 hmm. saya... setengah uh, hmm. kedua okay, okay. So saya, saya, saya nampak apa yang nak buat lah So kat sini, kalau saya faham kat sini Tak apalah kekal dulu gambar rajah ni Mungkin supervisor okay gambar rajah ni Satu, dua Yang direct ada empat Direct ada empat H1, H2, H3, H6 Indirectly ada 1, 2, 3, 4 Maksudnya yang indirect pun ada 4 sebenarnya nah, Dalam kes ni uh, nampak indirect ada 3 Tapi sebenarnya indirect ada, ada, 4 Aja, so, tak? Apa dia? Bising lah kamu tak boleh nak fokus mana satu Eh bukan saya yang doktor tu Siapa tu yang bercakap? Banyak <laughs> saya kena saya kena mute jap eh Mute, mute. mute kan dia, doktor Okey dah. Jadi kalau kalau tanya saya uh, kita kena nampakkan a uh, brand atau sebenarnya nak tanya confirm memang nak tengok dua-dua kan? Brand prestige dengan alternative attractiveness. Nak kedua-dua ni nak tengok pada mediating kepada customer satisfaction kan? Ya. Yeah. Ha jadi dia sebenarnya dia kena ada dua tu. Biar biar orang nampak nanti orang tak sure H4 tu mana satu brand prestige ke ataupun kita boleh buat tapi dalam hipotesis takut orang confuse kalau buat H4A, H4B nanti orang faham susah nanti Nah kita boleh buatlah H4A, H4B maksudnya H4 ni ada dua tapi kalau basically dalam kuantitatif kita tak buat macam tu lah kita buat terus number lah so semua hipotesis ada lapan lah ada, ada, lapan sebenarnya kalau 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 macam saya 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 suka buat garis putus-putus lah. Saya suka semua mediating semua ada garis putus-putus. Uh, mana yang direct tak perlu, uh, garis yang putus-putus perlu perlu ada lah. Uh, okay. Tapi tu cuma dalam kajian ni ada beberapa, beberapa perkara yang mungkin saya, saya tertanya jugalah kan. Uh, kenapa H4, H5 dan H7 tu tak tengok direct? Contohlah saya tanya kan. Memang okay. tak ada literature yang mengkaji tentang spiritual dimension terhadap customer satisfaction. Rasa macam okay. ada. Uh, kemudian ada uh, A ada ta tapi dalam industri lain. Oh, customer satisfaction kepada trust tak ada. Ada. Uh, trust kepada customer loyalty pun ada kan? Ada. Uh, itu yang persoalan ni kalau orang dalam bidang, kenapa tak kenapa tak kenapa tak measure direct? Oh. Ah, uh, dia dia sebenarnya benda yang yang utama adalah direct. Hmm. Kalau direct tu tak kuat, baru tengok indirect itu amalan kalau nak faham bahasa direct dengan indirect ni. Oh, faham. Ha, jadi, eh, kita tak tak tengok pun trust kepada customer loyalty. Tapi tiba-tiba gunakan trust sebagai mediating Nanti panel akan tanya, ada tak literature yang setahu saya, setahu saya lah. Sebab ada beberapa student saya yang, yelah macam ni lah, kot-kot sebelum ni, ada je yeah. yang buat direct relationship between trust dengan customer loyalty. Yeah. Ha, yang customer satisfaction dengan trust ni saya tak pasti siapa tembak siapa And Tapi kan doktor kalau macam Biasalah uh, doktor orang tu tanya saya uh, pina tanya saya ada uh, tu antara brand uh, brand credibility ni ke osmolarity ni teras ni jadi apa dia tanya saya saya nak jawab apa Tak uh, brand tak payah direct kepada osmolarity teras osmolarity tu kena direct Ni ni kena direct ah, kan yang garis putus-putus ni -putus sebenarnya semua boleh buat direct sebenarnya hmm. Cuba tengok, kalau logik dia kan, spiritual boleh bagi customer satisfaction. Logik ada tu. Logik ada. Ha. Customer satisfaction dengan trust mungkin tak banyak tapi ada juga kot. H5 tu. Customer satisfaction kepada trust. Ada je, doktor. Ada je. Ha. Tu persoalan saya. Kenapa tak tak measure direct? Ini ha, persoalan ni lah kod kot kalau orang tanya nanti. Berpeluh juga kita nak jawab ni. Kenapa tengok indirectly? Kenapa tak tengok direct? Dia macam ni tak salah nak tengok indirectly tapi sebelum nak tengok direct indirectly kena tengok direct oh so kalau gitu doktor saya kena ubahlah balik saya punya ayat hipotesis saya kan saya tak sebut cuma cuma hipotesis ni cak cuba tengok eh kalau hipotesis ni dia automatically kalau nak tengok semua direct kalau mediating ada satu ada dua ada tiga empat tujuh campur empat sebelas lah ha. Sebelas lah. Tapi sebenarnya you punya objektif nombor satu, nombor dua tu kena buang. Tak sesuai. Okay. Uh, nombor, jadi sekarang ni simple je. Kita buat bilangan objektif dan bilangan hipotesis dari research question tu sama. Hmm. Sama. Kalau kita ada sebelas hipotesis, mungkin kita boleh buat sebelas objektif lah. Ataupun sebenarnya ada, uh, cuba kat sini kita tak nampak. Uh, dia asing-asing ni. Brand prestige lain. Alternative attractiveness lain. Brand credibility lain. Ha, jadi nak hmm. tak nak memang kena buat satu-satu ni uh, ha, Tapi cumalah uh, jadi Cuma jadi sebelas objektif tu uh, uh, Mungkin ada, ada orang nampak Seperti macam Banyak lah jadi kita kena Kita kena Kena, kena, kena kecilkan lah So kalau nak kecilkan Macam tadi saya kecilkan uh, Bawah spirituality tadi kan hmm. uh, Ni apa dia ya? kita jadi, kita kecilkan objektif tapi kita ha macam ni ha examine the success factor of spirituality ni kan Sus, itu pun soalan yang saya nak techno ni kenapa letak success factor so kalau nak tengok examine the success factor towards spirituality terhadap customer LSD so dia nak you nak tengok hubungan bukan nak tengok success factor ni oh ha jadi kat sini pun uh, kena kena jelas kalau untuk uh, objektif nombor lima untuk research question yang mana Uh, itulah yang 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 saya nampak you ni kena betulkan balik uh, objektif dari research question dulu sebenarnya. Uh, se sebenar sebenarnya saya bagi sebagai solution ni kan? ada ha. orang buat objektif untuk dapatkan PhD dalam kes ni dia buat objektif satu dengan objektif dua je cukup. Tapi dalam social jarang yang buat macam tu. Hmm. Ah uh, dia dia, dia, dia jarang guna general situ dia akan gunakan lebih detail. Ah uh, kalau kat sini saya nampak nak tak nak, you kena ada yang daripada belakang lah, dia ada sebelah Hipotesis Sebelah hipotesis tu wajib lah mm. uh, Tapi kita nak mengecilkan jadi objektif uh, Dengan research question Okay, kalau tanya saya Kita boleh buat satu objektif Untuk uh, Direct relationship Contoh okay. eh, contoh eh Direct relationship yang pertama uh, Melibatkan uh, Brand uh, pastu dengan a uh, um, direct relationship between brand uh, alternative spiritual terhadap customer satisfaction. Ha uh, tu nombor satulah. Uh, Objektif nombor satu melibatkan H1, H2 uh, dan juga H3. Yang ni pun patutnya kena selari satu, satu dia Dua macam nombor dah lari dah ni. Uh, kemudian bau selesaikan uh, Jangan saya saya bayangkan dulu eh. Okey okey. Brand credibility, trust dengan customer loyalty objektif nombor 2. Customer loyalty kepada dengan customer loyalty eh ada brand loyalty, trust dengan customer loyalty, kemudian customer satisfaction dengan customer loyalty. Jap eh. Baru dua, dua dah di marketing ni. Uh, customer relationship towards customer loyalty, kalau gap, 1, 2, 3, 4, 5 6, 7, 8 hmm. 1, 2, 3, 4, 5 Saya nak pecahkan beberapa kumpulan sebenarnya, 1 2 1 2, 3, generation, beauty, customer, relation Uh, tapi brand brand credibility dengan customer satisfaction memang tak ada tak ada kaitan eh. Tak ada. Hmm, satu dua tiga empat. Kita boleh buat dua direct. Uh, kalau tengok indirectly kena buat satu dua jadi satu uh, dua tiga. Uh, boleh buat lima objektif. You boleh buat lima objektif, lima research question, sebelas hypothesis. Ah, uh, doktor boleh ulang balik tak yang? Ah, uh, tak memang okay. nak memang memang nak ulang lah. Sebab uh, uh, uh. saya tadi cuma nak kira je. Okay, okay, salin, cuba salin. Ah, uh, saya nak salin ni. Okay. Ah, uh, salin. Okay, uh, yang pertama adalah uh, to examine. Okay, okay. to examine direct relationship. Tu je. Direct relationship. Okay. Between. Mhm. Uh, brand Prestige, comma okay. alternative attractiveness, comma okay. spiritual dimension, comma uh -huh. and customer satisfaction. Ada empat tu. Ah, uh, okay. to the to examine direct relationship between brand prestige, alternative attractiveness, spiritual dimension and customer satisfaction. Okay. okay. Objektif nombor dua to examine direct relationship between okay. brand credibility, uh, customer satisfaction, eh, sorry, uh, trust. trust and customer loyalty. Okay. Ada tiga je lah to examine direct relationship between brand credibility, trust and customer loyalty. Okay, saya cuma terfikir sekarang ni satu je yang tak dapat sekarang ni customer loyalty. Tadi kita sebut empat kan? Hmm. Uh, tadi sebut lima doktor bagi kata RO ada yang, Yang, yang pertama tadi, da, uh, uh -huh. apa ni, to examine empat. direct effects ataupun uh, hmm. direct relationship between brand prestige, alternative spiritual dengan customer situation. Betul. Uh, Betul. cuma Betul. saya tak masuk customer loyalty kat situ. Uh, hmm, customer loyalty tak sebut. Tapi yang nombor dua tu sebut pula To, to direct relationship, brand new trust koma. Boleh comma lagi ke? Comma part and customer loyalty Tu so, saya rasa comma satu lagi lah, ya. yang nombor satu tu tambah jadi lima Ah, uh, yeah. To, to, examine direct relationship between brand practice, alternative attractiveness, spiritual dimension, customer passion and customer loyalty ah. okay, Kita pecah dua kumpulan je lah kat sini Alright. Alright. Kemudian objektif nombor tiga kita nak tengok yang indirect effects okay. Okay, Kita pergi yang pertama dulu Uh, to examine mm -hmm. indirect effects between ambil dulu brand practice spiritual dimension and customer satisfaction alright Okay kita pergi objek nombor 4 okey uh to examine indirect relationship between alternative attractiveness spiritual dimension and customer satisfaction. Okay. Uh, ha, tu dapat, dapat eh? Dapat. Dapat. Uh, kemudian, da nombor berapa? Nombor lima eh? Uh, nombor lima. Nombor lima, to examine indirect relationship between uh, customer satisfaction, trust and customer loyalty. Okay. Oh, tadi saya, tadi saya cakap lima kan? Eh? Enam, ha. satu lagi. Uh, Uh, to examine indirect relationship between brand credibility, trust and customer loyalty. Uh, between or oh, brand uh, uh, brand credibility, BC. trust and customer. Okay. Okay. Uh, kalau nak, nak, tadi kita saja cadang enam kan? Hmm. Okay, option tadi uh, untuk nombor empat tu boleh gabungkan juga sebenarnya. Sebab ada gabung tadi kita buat satu-satu untuk brand practice satu, alternative tu. Uh, boleh juga kalau kita nak nak nak, nak, kalau nak gabung eh, kalau rasa enam uh, banyak ni objektif enam ni. Kalau nak jadikan 5 buat macam ni. Ah uh, to examine indirect effect sebut empat-empat empat tu. Brand practice, alternative treatment, spiritual dimension and customer satisfaction. Okey. Ah uh, tu option lah. Sama nak pakai 6 pun boleh, nak pakai apa 5 pun boleh. Okey, jelas eh? Kita boleh pakai 6 objektif, 6 research question atau nak pakai 5 objektif atau 5 research question. Okey, hipotesis kita nak betulkan balik. Okey, okey, H1 kekal, H1 okay. brand image kekal, H2 kekal. Okey. H4 tu dia bukan garis putus-putus, dia garis Uh, dia garis apa kita panggil? Tanpa putus-putus lah. Solid lah. Itu uh, jadi H3. Okay. Uh, okay. Kemudian uh, H6 tu uh, jadi H4. Okay. H5 tu bukan garis putus-putus, garis tetap. Jadi H6. H5 tak putus-putus, dia jadi H6. Okay. okay H6. H3 yang kat bawah tu jadi H7. Okay. Yang yang garis putus-putus H7 tu pun kena Kena buang putus-putus tu Jadi H8 K okay. K8 okay, Betul tak? 1, 2, 3, 4, 5, 6 Sekejap eh, saya, saya Salah kira je Betul tak? <laughs> Semua patutnya 7 je patutnya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 1, 2, 3, 4, 5 Tak ada 5 ada yang 6. Yang Apa ni H3 H4 jadi H3 H6 jadi H5. H5 jadi H H1 2 3. H6 jadi H4. Ah H5 sorry. Ah. H5 actually H5 kekal H5. Ah H3 jadi H6, H7 dan H7. H5 jadi H7. H H uh, H5. H5, H5 ah sorry h 4 h 5 kekal h 5 ah h 3 jadi h 6 h 7 jadi h 7 h H5 kekal. Ah H6 tu jadi H4. Ah okey. H3 jadi H6. H3 jadi H6. H7 jadi H7 lah. Ah ha, tapi tak putus-putus. Semua tak ada putus-putus. Okey, sekarang ni tadi semua betulkan tak ada putus-putus. Okey, sekarang nak buat garis putus-putus. Oh, okey. Okey, sekarang baru nak buat garis putus-putus. Maksudnya H8. Garis putus-putus daripada brand practice sampai ke customer satisfaction. Semua garis putus. -putus. Mesti dua garis putus-putus. Mula-mula -putus. garis putus-putus tapi tak ada anak panah. Brand Prestige pergi pada spiritual dimension tak ada nak panah. Cuma garis putus-putus. Patut satu lagi garisan ke uh, apa dari spiritual ke customer tu garis putus-putus sampai ada nak panah. Dapat tak? Kita nak buat satu uh, indirect effects tetapi dengan menggunakan garis putus-putus. Ah -putus. um, maksudnya tadi, okay, H8 ni garis putus-putus daripada brand prestige pergi ke spiritual dimension atau spiritual dan uh, spiritual dimension dari putus putus ke customer satisfaction. Betul. So yang tu jadi uh, H8. H9. H8. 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 H8 tu kan tadi kan sampai H7 dah. Yang direct ha. sampai H7. Jadi indirect effect kita start H8 dulu. Untuk daripada brand ha. ha. prestige spiritual ke customer satisfaction to H8. Hmm. Ha. Okay. alternative attractiveness sama juga garis putus-putus kepada spiritual dimension Kemudian spiritual dimension kepada customer satisfaction Buat garis putus-putus jadi H9 Jadi dia memang nampak banyak lah Garisan tu banyak lah Garis putus-putus tak... tu Masa dia uh, melalui ke spiritual dimension tu Dia tak ada tulis apa nombor kan Tak ada, tak ada Nombor tu dekat belah sana nanti Dekat antara spiritual ke customer satisfaction nanti Okay, faham um. Okey, jadi dah H9 dah. Hmm. Okey, sekarang ni kita nak buat H10. H10 dari customer satisfaction melalui trust ke customer loyalty. Ha. Customer satisfaction garis putus-putus tapi tak ada anak panah. Okey, okay. daripada trust ke customer loyalty. Garis putus-putus tapi anak panah. Okay. Jadi kan H10. Okey. Ha, jadi kadang-kadang bukan apa lah kalau, kalau kalau tanya saya kadang-kadang boleh juga nak gunakan tulisan color pun boleh juga. Nanti kita lepak lah. Garis tak putus-putus maksudnya direct effect. Garis putus-putus maksudnya indirect effect Okay. Ha, jadi yang yang terakhir yang sebelas. Brand credibility kepada kepada trust. Trust kepada customer loyalty. Nah ha, garis putus-putus. Okey. Dapatlah sebelas hypothesis. Okay. Saya sebenarnya doktor saya confused. Sebab bila saya dah run data kan. Oh dah run data. Okey. okay. Bila saya nak saya nak saya nak apa ni nak bercerita tu kan. Okay? Macam yang ni kan doktor kan. Ni kan. Nanti dia akan dapat kan dari putus-putus tu semua kan. Yang sampai dia boleh nampak ke Tak, dia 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 dalam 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 perisian dia tak ada dari putus-putus. Ha. Tak ada yang dalam bentuk dalam bentuk gambar rajah kita nak visualkan konsep show framework yang ada putus-putus. Tapi dalam masa analisis tak ada. Masa analisis tak ada kan doktor? Masa Maksudnya... dia akan bagi output, dia akan bagi output, dia akan bagi result Indirect effect dengan direct effect. Hmm. Kan? Hmm. Maksudnya uh, memang macam ni lah keadaan dia nanti ya. kan? Ya, yes, correct. Ah, okay. okay. Saya nak confirm yang tu, saya takut. Tak nah, ada memang, confirm. dalam, dalam perisian dia tak, dia tak boleh buat garis putus-putus tapi kena tengoklah saya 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 sebut salah dah bila bila kita bincang tadi bila you dah run analisis ni jadi jadi tak best pula lah dah kacau you punya analisis. Tapi sebenarnya apa? Saya, apa yang saya bincangkan tadi tu bukan apa daripada lakaran ni saya cuma ambil saya content je lah sebab eh, topik yang you buat ni pun lebih kurang macam saya tak saya bukannya topik bidang saya tapi kebanyakan student PhD saya semua buat macam ni. Uh, jadi uh, jadi bila bila you ada garis putus-putus Tak ada garis direct effect ni Saya ambil pengalaman student-student saya Penilai tanya okay, hmm. Eh kenapa tengok indirect effect Tak tengok ke direct effects ha, Walhal dalam teori Dia ada direct effects ah, ha, Itulah kita Kenapa you, you dah melangkau ha, Tak salah nak tengok indirect effects Kalau kita tengok dulu direct effects ha, kita, kita nak tengok indirect effects Sebab ha, Kenapa? Ada sebab Contohlah kan brand prestige memang dapat meningkatkan customer satisfaction. Betul tak? Betul. Tapi dengan adanya brand prestige dengan adanya spiritual dimension, customer satisfaction lagi tinggi. Kita bukan menidakkan. Okay, brand prestige dapat meningkatkan customer satisfaction. Tapi dengan kehadiran spiritual, lagi dapat meninggikan lagi customer satisfaction. Yang ni pun kalau tanya saya lah, kalau kena orang content, Kenapa tak tengok direct relationship between brand practice dengan alternative attractiveness kepada customer satisfaction? Maksudnya ada satu lagi ni direct. Oh, tu, ada cerita, nak, cerita, kan? panjang lagi lah sebenarnya. Sebab ada je kajian yang buat. Sebenarnya syarat eh. Ni kalau kita zaman-zaman dulu lah saya buat uh, pakai SAM ni. Dia ada asas SAM ni. Dia kata kita tak boleh tengok uh, mediating kalau tak tengok brand practice dengan customer satisfaction. Kita tak boleh mengukur indirect effect kalau tak mengukur direct effect dulu ha, Jadi orang tanya kenapa tak study ha, ni Sekarang ni brand practice kepada spiritual dimension Alternative attraction kepada spiritual dimension Tapi you tak ada measure antara brand practice kepada customer satisfaction Alternative attractiveness tak ada bagi kepada customer satisfaction hmm. Tapi sebenarnya you punya model ni 3 PhD ni sebenarnya huh? Model ni 3 PhD Okay. Ha, tiga PhD Memang tiga PhD Ada orang yang buat PhD uh, Brand Prestige Alternative Draftness Spiritual Dengan Customer Satisfaction Itu je PhD dia Cukup And, Lepas tu ada satu orang Buat PhD yang belakang tu je Customer Satisfaction Trust Customer Loyalty Satu Satu PhD Lepas tu Brand Credibility Trust Dengan Customer Loyalty Itu satu pergi PhD Lepas tu saya kata You ni buat tiga PhD Ada orang cakap Oh itu tak bukan level PhD. <laughs> dia kata dia nak banyak lagi, nak banyak lagi. Itu pun dah kena buang dan ni doktor. Okey, cuba saya saya nak tanya. So, uh, saya that... ada tarik. Saya ada tarik ni daripada BC ni ke direct kan. Dah hmm. semula memang cantik dia punya bacaan dia doktor. Cantik aje. Ha, no, tak ambil. Kalau ada dalam no. literature Memang ada dalam literature, saya cakap dengan doktor, saya punya, saya saya, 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 boleh ke saya nak tarik? Sebab itu kan? Sebabnya macam tertarik je saya nak me, uh, sebab bacaan dia cantik kan. Ha tu jelah. Saya berani cakap kalau kalau you nak cubalah kan data dah ada kan. Ha uh -uh. nak nak try kan. You uh -huh. try tarik brand credibility kepada customer loyalty satu. Cuba uh. you brand tarik brand ha tarik kepada uh. customer fashion, brand yeah. customer. Idea jadi jadi full model. Betul. Complete. Jadi full model complete. Tak ada benda yang kita nak sorok-sorok dan sebagainya. It, itu itu risiko yang kita kena ambil lah. Memang dari segi bilangan hypothesis akan jadi banyak. Tapi sebenarnya nak nampakkan full model itulah cara dia. Ha, sebab Betul. orang dalam konten akan tanya kan. Lagi-lagilah kalau dia buat PhD dia, eh saya mengukur brand practice dengan customer satisfaction. Tu tak ukur eh. Tapi masalahnya you rujuk teori, bukan teori tu kena ukur ke antara brand practice dengan customer satisfaction. Ah ha, besilat kita. Betul juga doktor sebab ni saya kena kurangkan uh, orang kata hole untuk dia orang tanya saya soalan. Ha. Nah padahal ya. sebenarnya dalam cerita ni cerita yang sekarang ni you punya ibu you punya adalah customer loyalty. Hmm. So customer loyalty ni sebenarnya uh, orang akan bincang paling paling dekat dengan customer loyalty adalah customer satisfaction. Betul. Dengan trust. Okey ya dah cover yang itulah. Orang yang paling dekat dengan customer loyalty dah kaji dah. Tapi hmm. you nak masukkan dua perkara yang besar iaitu spiritual dengan brand. Hmm. Uh, cuma dekat sini yang belah kiri yang belah kiri atas yang belah apa kiri sekali tu dia tu ada satu satu ibu ke ada banyak ibu. Brand prestige, alternative attractiveness dengan brand dia satu ibu ke banyak ibu? Ibu tu maksud dia? Okey, kata ibu lah. Nama dia ibu Marketing A. Marketing A terdiri pada brand prestige, alternative trapness, brand kredit. Hmm. Yang ni brand equity ni semua brand equity. Ya. Yeah. Satu ibu lah sepatutnya. Ya, satu ha, ibu. jadi cuma you buat pecah, pecah tes nak test nak pecah-pecah, boleh je pakai satu brand equity kan? Ya. Ha, tapi dalam kes ni you nak pecahkan jadi tiga. Hmm. Ya. Hmm, itulah kalau kalau you satu kan jadi dia tak banyaklah lah ha. jadikan satu je letak brand equity. Hmm, ya, brand ha, tak, equity tak, dimension ni, kan. Ha, jadi brand equity tak, tak, sebut dimension pun. Ya brand equity. je, ha, Lepas tu uh, uh, nanti kita pilih ni tiga je lah kan doktor. Sebenarnya dalam kajian ni Maksudnya menggunakan ketiga-tiganya lah Maksudnya hmm. Tanpa diukur secara satu-satu Tapi you kat sini menguji secara satu-satu Sebab brand equity tu Dia banyak sangat uh, Dalam dia tu Ya, yalah, yalah. Banyak sangat, itulah tu dalam kes ni Bila orang tanya sebenarnya topik you nak tengok Antara brand equity Spiritual dan juga Customer ni lah yeah. Kita panggil ada satu ribu nama dia Uh, kita panggil customer customer performance lah. Customer performance ada loyalty, ada satisfaction, ada trust. Hmm. Uh, sebenarnya topik besar dia brand equity, spiritual and customer performance. Uh, cuma customer performance ni pecah ada loyalty, ada satisfaction, ada trust. So brand equity pecah prestige, attractiveness, credibility. Uh, so bukan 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 saya nak kita nak memanjangkan cerita sebab kita pun nak kena kena explain dekat chapter tu berkaitan teori kan? Betul ha ni teori ni ada ni dalam customer ada ni ada spiritual ada benda ni spiritual ni pun sekarang ni kalau ikut dah besar dah model spiritual kan so kita pun limitation dekat spiritual tu betul tak dia tak tengok semua benda kan ah ya kan jadi dekat situ ini pun kalau ikut model ni pun bila you cakap tadi brand equity saya dah tertanya dah kenapa brand prestige dengan alternative boleh tengok spiritual brand credibility tak ada spiritual ke itu pun orang dok tanya juga tu kan Ah uh, tak, masa saya itulah. Masa saya saya menanya bukan bukan kata yang you buat sekarang tak boleh dapat PhD. Tapi kita selaku kandidat PhD kena ada jawapan lah. Uh, kenapa, kenapa uh, Kalau lagi pula panel kata Saya tengok dalam literature review Ada je orang buat brand credibility dengan spiritual Macam uh, mana kita nak defense Takkan kita nak defend Oh, saya punya model ni pun dah banyak sangat hipotesis boleh ke saya tambah hipotesis banyak lagi so kita tak boleh jawab tak boleh bagi jawapan tu kita dah ambil keputusan kita dah ambil risiko kita nak keluarkan conceptual framework macam ni jadi kita hmm. jadi maksudnya kita buat kuantitatif asas dia kena uji teori hmm kita kena uji dah ini kerangka yang kita buat maka kita kena uji ah ha, boleh pula kita buat keputusan ah ha, yang ni saya tak nak uji yang ni saya nak uji mana boleh kan you dah ambil teori situ, you dah ambil uh, orang kata pemboleh ubah itu, jadi kena kena uji lah. Hmm. Ha, itu pada pada pandangan saya lah. So, saya kata tadi macam, ini tiga PhD ni. Ha, macam tu saya. Kan? Hmm. Kalau hmm. student saya cakap terus terang, kita orang pakai tiga je. Yang ni pakai berapa? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Student saya, brand prestige. Kalau contohlah, you jadi student PhD kan, saya kan, saya kata tak payah. Hmm. Brand prestige, spiritual, customer satisfaction, Dah cukup. Dah jadi PhD dah. Dah, cukup dah. Ha, kalau kalau macam you ni saya infak lagi dua orang Ada tiga. Buat kawan baik, buat tiga orang, buat tajuk ni, ah, buat PhD sama-sama. <laughs> <laughs> ah. ah, saya memang saya memang Adanya. macam tu. Kalau ada student saya ya sekarang ni jangan buatlah sebelum pandemik. ada tiga orang student PhD nak buat bawah saya. Ah kata okey kita ambil satu model besar pecah tiga, ah ha, buat sekali serentak. Ha, jadi kawan baik tiga orang, tiga-tiga orang proposal defense, tiga-tiga orang collect data, tiga-tiga orang viva sekali. Ha, macam tu lah. Yang kata simpul sangat dia tinggi. Ha. Tak, itu pada pandangan saya lah. Tapi tak apalah. dia ada banyak pro and con lah. pertama sekali sebab data dah ada kan. Cuba, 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 cuba orang kata try run tengok macam mana kan. Hmm, betul. Okay, kalau result nampak cantik, cuma penat sikit lah. Penat you dekat literature review lah. Kena, to, ah, kena top up balik lah kan. Literature Review cuma cover tujuh hipotesis je kan Ya yeah, ah, betul. Jadi kena, tapi kalau tanya saya tak apa kalau Yang yang paling penting cuba run dulu Ha ah, baik. Cuba run dulu. Okay Bukan saya tak nak bincang banyak benda kan eh. ini pun dah almost nak dekat pukul tiga dah Sebab tu saya tadi bila you tengok you bentang tadi uh, Apa yang saya nak saya nak beritahu Bahawa objektif nombor satu dan nombor dua tu kita panggil dia adalah objektif umum Ah. Uh, objektif umum. Maksudnya objektif nombor satu dan nombor dua tu tak perlu hipotesis. Oh, saya, uh, saya, masuk uh, maksud saya, uh, maksud doktor boleh ke saya tukarkan yang objektif nombor satu ni sebagai objektif umum? Tak boleh. Uh, uh, ah, objektif objektif umum uh, dia jadi uh, jadi dua. Uh, you sebenarnya objektif umum to to this bukan itu, Sebenarnya to investigate. Objektif so, umum yeah. you ni ya, uh, objektif umum eh. Uh. Uh, to to investigate Uh, dia takdelah validate validate ni um, uh. sebenarnya automatik memang kita validate pun kita akan yeah. kita akan propose Conceptual framework dan kemudian kita akan validate okey jadi saya saya advise dalam kajian macam ni kita kata to investigate to investigate lah sebab kita tengok besar kan to investigate uh, direct and indirect you pakai relationship kan bukan effects kan uh -uh. Uh, direct and uh, to investigate direct and indirect relationship between sebut tujuh-tujuh variable tu. Semualah. yang semua-semua tujuh kan? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, ha -ha. tujuh. sebut tujuh. Okay. to investigate direct and indirect relationship between tujuh-tujuh tu. Yeah. tapi dia bukan jadi objektif khusus lah. Objektif umum. Tapi objektif... boleh... Uh, bukan RO1 lah maksudnya. Bukan, bukan. Dia tak ada, dia tak perlu ada dalam RO1. Objektif kita, objektif umum, objektif khusus. Yang numbering ni objektif khusus. Okey. Ha, jadi objektif kita ada lima saja. Okey. Dia budak kalau tidak nanti kan. Okey, nampak cantiklah. Oh, to to introduce, to validate. Tapi apa yang kita nak uji? Hmm. Kan? Apa yang nak uji? Kan? oh, keluarkan gambar rajah framework. Oh, gambar rajah framework. Tak apa, itu memang part literature. Kan? Hmm. Alain lah, kalau you kena. nak buat SLR ke tu lain cerita lah. Okay. Hmm. saya punya RB dengan problem segment saya okey ke doktor saya rasa kita pergi next round la eh sebab kita hmm, bagi okay. peluang kawan kita nak present ini pun dah okay. dah dah lama dah kita bagi yang second sebab saya rasa uh, you, you tengok you run you scan cerita dia apa-apa sebab data you dah ada ha. run dulu kalau cantik nanti kita bincang lagi Okey baik uh, sebab nanti kalau dah run nanti takut tak jadi kan uh, kena ada second plan pula lah Uh, apa-apa okay. sebab you cerita lain sebab you dah ada data. Uh, jadi uh, bila ada data you cuba run tengok macam mana kalau tak ada masalah tak apalah orang kata uh, jadi hipotesis jadi banyak tak apa yang penting konsep kita boleh pegang. Ah uh, konten kita boleh pegang, konsep kita boleh pegang, teori kita boleh pegang. besok-besok okay. uh, in future nak tulis artikel pun banyak boleh buat ni. Uh, And, banyak banyak. Ah uh, itu yang kelebihan dia. And ah uh, okey. Okey, korang. Okey, terima kasih doktor. sama Okay, minta maaf eh. Yang lain-lain kita ambil ambil masa sikit yang pertama tadi. Okay, kita seterusnya kita pergi yang pembentang yang yang kedua. Ha, boleh terus saya eh, sambung eh. Assalamualaikum <tune tune> eh. ha. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wan, Denguk. boleh besarkan sikit tak Wan? Tak nampak lah. Sekejap, saya slide show. Eh, kerah. Ah, ha, okay, dapat. Okay. Uh, saya sebenarnya doktor baru lagi lah. Baru sepatutnya saya dah, uh, saya part 2 sem ni. Uh, tapi disebabkan kerana saya, uh, proposal saya saya tak puas hati kan. So saya buat, uh, kiranya saya saya draftkan je lah yang ini dulu. So, uh, tak apa-apa, apa. uh, present dulu nanti kita kita tengok apa yang kita boleh tambah baik. Okay, baik. Okay, so title yang asal pun saya dah, dah ubah. Okay, so uh, saya kecilkan skop sebab hari tu bila uh, kalau ikutkan saya uh, sebab a new new method of Runge cutter. Tapi bila bila saya dengar masuk kelas doktor kan, saya kecilkan lagi skop. So saya ambil satu topik in solving ordinary differential equation with higher order Runge cutter method. So untuk research background, uh, uh, so introduction of ode ordinary differential equation where differential equation contains one or more function of one independent variable and its derivative uh, then uh, ode equation can be solved theoretically but when it is not possible to use theoretical method uh, it is solved uh, using numerical approach okay by taylor and euler method so uh, then Taylor formula uh, of higher order uh, is not suitable to calculate higher derivative even when the use of high speed computer. Therefore, Runge-Kutta method are introduced instead of using Taylor's and Euler method. Uh, the main advantage of uh, RK uh, runge method uh, that they are easy to implement and very stable. Uh, this method are known as self starting method in uh, which is a new solution point in calculate based on the previous solution point uh, referred to fitzpatrick uh, 2006 mm. so the problem statement there are 48 different version of ranscat method that have been developed by researcher uh, state by hatton and by 2016 so that the accuracy between higher or high order uh, Range Cutter method are different, and the error analysis for each method also. From all of the Range Cutter version, are, uh, Range cutter two and four are the most likely to be used uh, since the calculation is simple. However, going through and deeper into runsch cutter method Ransk, uh Ranskata four is not the optimal runsch uh, rk method uh, as there are the vision that are introduced to acquire high accuracy of approximations uh, runsch 6 7 and 8 are the proposed uh, proposed method by the researchers uh, to obtain uh, the most accurate uh, approximations however this uh, runge kutta version will lead to complexity algorithm and high cpu times so my first uh, research objective is to evaluate the efficiency between the higher version of runge kutta method for solving first order uh, ode problem theoretically and based on accuracy of solution uh, cpu times and different step size uh, my research question is which of the higher uh, version of runge kutta method is the most accurate efficient and useless of cpu time the second uh, research objective is to find out new runge kutta method in uh, runge uh in rscharter method for solving ode and extended from the current method to create new algorithm so well, how to make uh so the research question is how to make the rscharter method more accurate more efficient and do not lead to complexity algorithm and high cpu times um for my research for the third research objective is to analyze the new algorithm in use real science and engineering application. Yang ini saya tak tahu nak nak create macam mana research objective dia, tapi cadangannya saya nak uh, apa akan buat satu aplikasi mudah untuk testing uh, untuk test the new uh, algorithm. So, ni uh, flowchart untuk buat uh, testing uh, method uh, teori ni lah ah uh, teori Ransch, uh, method, not teori, sorry, Ransch kata method ni. So start, study the method and then uh, from LR kita construct computer programming coding, kita test run, kalau dia Okay, kita go solve uh, selected model, then analysis and compare the selected model and then kita keluar output untuk result lah. Uh, so ni algorithm dia, salah satu contoh dia lah. ah uh, yang ni saya ambil daripada buku lah uh, Six order runch kata ah uh, kata uh, dia panggil baca one. So kita step one kita identify uh, so dia punya formula dan ada ada identify dia punya value variable dia. And then rewrite balik differentiate of uh, equation and then compute the compute uh, initial value k. Uh, so ni And then sampai, dia buat kat sini, daripada K1 sampai K7. And then step 5, kita apply uh, dia punya uh, baca six Method. six Order Method. Uh, Ini salah satu je lah. Uh, dia uh, yang tengok ni, cadangannya nak tengok lebih banyak lagi lah. Uh, apa, Ranskata Method tu. Sebab dia ada kat, kalau tengok kat situ, alamak, kena tutup. Uh, kalau ikutkan kan, ada banyak, ada lebih, dia ada 48 uh, different version of French Carter. Ha, uh, tu je doktor. Okay, terima kasih Wan. Alright. Uh, sembang-sembang <coughs> dululah kan. Eh. So, hmm. last kali kita nak come out dengan new algorithm tu kan. Hmm. Uh, saya tertanya juga tu dekat belakang tu mungkin tak finalize lagi ke belum. So, kita, kita, kita letak real science and engineering application. Uh, belum. Itu tak, itu tak pasti lagi lah kan, apa belum. yang exactly namanya kita letak dulu real science lah kan, real uh -huh. science and engineering application. Alright, alright. So dalam kajian ni yang yang membezakan kita dengan penyelidik lain adalah dari segi penggunaan method kan. Uh -uh. Kita nak pakai rush cutter tu kan. Uh -uh. So basically dalam kajian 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 sebelum ni dah ada orang buat kan. Boleh share balik ah ha, ni ah ha, tak nampak. Jap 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 Okey. Maksud dia untuk solving ordinary untuk different equation ni uh -uh. ada orang buat tapi guna method lain. Ya. Yeah. Ada pakai method lain lah. So kat sini yang sumbangan kita nak pakai rush cutter tu. Ha ah. Uh -uh. Alright. Namun demikian bila tengok gambar equation rush cutter tadi kata dia banyak eh. Hmm, ada Mata banyak. Ni, saya cuma nak tanya tadi yang yang tengok dekat step tadi sampai fifth je kan? You nak jadi six kata tadi tu ha ini. Ha ah. -ha. So memang basically lima je. You nak tambah satu lagi jadi 6 eh? Dia dah ada banyak doktor. Sebenarnya okay. dia sampai belas-belas dah pun. Okay. Cuma uh, disebabkan dia orang top up ni satu solution yang method yang ini dia hanya selesaikan uh, untuk uh, error analysis sahaja. Okay. Uh, yang ni dia selesaikan untuk reduce CPU time sahaja ah uh, macam tu dia tak Maksud, ada yang macam maksudnya dalam kali dalam dalam research design sini you uh, nak pakai sampai 6 jelah kalau a uh, kalau ikut kat sinilah tak tak, tak tak tahu lagi doktor ah sebab saya tengok eklogorism 2.6 tu 6 order uh, a cutter tu aa uh, uh, ada 6 aa uh, ada 6 kan okey tak apalah kat situ nak tengok 6 alright tengok balik you punya objektif tadi so a uh, you akan keluarkan new agoridm tu hmm new, new agoridm tu Uh, dia punya dia akan keluar yang baru lah kan betulnya nanti saya sebenarnya tak nak lah nak katakan new algorithm tu to totally terus sebab mungkin kemungkinan kalau kata sebab memang kalau uh, nanti bila test lab kita buat running method tu lab uh, kita akan nampak tau kita dah dapat nampak uh, kata mana yang yang kalau ikut kat, kat sini uh, kata 4 tu lebih menghampirilah dia punya akurasi uh, oh, untuk approximation oh, okay, tu saya faham, saya faham. Tapi dia, dia nyatakan Tapi dia nyatakan juga 6, 7 dengan 8 tu dah ada dah Yang uh, beritahu lebih uh, akurat Tapi menyebabkan Berlakunya kompleksiti uh, Dekat algoritma dengan CPU uh, Time tu lagi tinggi uh, okay, Dia sebenarnya Satu sebab paling tepat nak buat decision making lah Hmm. Ha nak buat decision ni which one yang tapi sebenarnya itu decision yes dapat dapat identify which one yang matter hmm? uh, tapi sebenarnya bila cerita pasal algorithm ni you ada ada ubah suai atau extend tak? Ha yang tu yang nak extend tu. Ha ada extend lah. Maksudnya ha, ada. Ha yang tu yang lah. poin yang kedua tu extend tu. Extended. Okey, alright. Ha. Eh uh, untuk pergi, kita pergi nombor dua kan. Okay. So find out new variable ni memang you akan memang akan akan Memang akan ada new variable lah Yes Akan ada New variable Daripada Range kata Kemungkinan Akan ambil daripada Range kata 4 ke Ataupun range kata 6 ke Tak tahu okay, alright, Jadi alright. nak kena tengok Untuk dia punya Result of Nanti test lab tu Okay Untuk nombor 1 Kita akan evaluate Efficiency Yang ni Nak tengok Dekat bahagian mana dia, sebab you panjang ni Problem solving, first order, problem Theoretical and basic Dia ada tiga doktor, bila kita run kan dia punya Test lab tu, dia akan keluar Tiga, dia akan uh, Numerical uh, ODE tu result dia Satu dia, numerical okay. ODE result lah Dia akan keluar, lepas tu dia akan tunjuk uh, Error, analysis dia Lepas tu CPU time dia Dan satu lagi, oh. different step, dia tiga yang Untuk yang itu, Memang dia akan keluar tu Tiga Okey, berdasarkan tiga objektif ni, tunjuk balik gambar riset design lepas tadi tu. Okey, kalau tengok start to end tu, dekat mana objektif nombor satu? Study the method lah. Uh, maksudnya, kalau kita tengok start sampai end tu kan? Ha. Uh. Untuk objektif nombor satu tu, study the method. Hmm. Uh, yang Depart yang construct computer program tu untuk dah objektif nombor dua? Yes. Okey, lepas tu dah test test run ni semua tu nak compare tu analysis and compare tu dah objektif nombor tiga lah kan? Ah, ha, kalau ikutkan macam tu lah cadangannya. Ha, dia bukan apa tau, dia sebenarnya uh, kalau saya lah dulu buat engineering, supervisor saya memang dia nak so uh, saya labelkan objektif nombor satu saya kat mana, ha. objektif saya nombor dua stage mana. Dia pergi macam okay. tiga, tiga fasa lah. Ha -ha. phase 1, one, phase two, phase three lebih kurang macam tu lah. Ah. Ha -ha. Okey okey, buka apa sebab nak bidang you ni kena faham macam ni baru baru boleh uh, kalau orang sains sosial tu nak alignment dia lain. Betul. Kalau orang engineering memang nak kena alignment dia alignment macam ni. Okay, pergi balik dekat ha. objektif baru nak baru faham. Okay. okay uh, so sekarang ni cara you menulis objektif tu berdasarkan apa yang kita expected dapat. Ah, ya, yeah, expected okay, dapat. Expected dapat. Tapi mungkin kaedah menulis objektif tu tidaklah selalu, terlalu detail apa yang buat sekarang ni. Okey, okey. Uh, so maksudnya mungkin objektif tu perlu disimplifykan lagi lah. Okey. Uh, lagi. Jadi kalau tak nak nampakkan saya, ni pandangan saya lah kan. Kalau nak nampakkan alignment ni, rasanya you kena tambahkan satu lagi. Sebab saya nampak research question tak perlu kot. Tak payah. Rasanya bidang ni tak perlu research kan? Tak ada. Uh, memang tak perlu research question. Gantikan dia dengan Uh, kita punya significant of study. Significant of uh, Baru study. nampak kan? Okay, objektif nak dapat hasilkan apa? Uh, okay. Q ganti nanti alignment ni, research question tu dengan significant of research lah. Hmm. Uh, kita punya jangkaan dapatan kita lah nanti kan? Hmm. Uh, baru nampak, bila letak jangkaan dapatan tu, tak payahlah objektif tu okay. detail sangat kan? Sebab okay, kita akan okay. tulis result tu ke sebelah. Tak uh. tahu nak tulis sebenarnya tu. Uh, tak apalah sebab kita kata tadi awal-awal lah kan. Uh, se sebab you letak objektif ni nak bagi nak bagi orang faham apa yang sebenar yang kita ha. buat uh, macam you punya objektif nombor 2 tu macam tak tak kena gaya tu to find out new variable in the apa trash kata tak ada soal method ha, tak uh, tahu ini. macam mana nak cakap eh sebab kita tak tahu sebab kita tak tahu lagi rush kata mana yang kita, yang akan ya, ya. kita ambil untuk untuk add new variable tu aa hmm. uh. so sebenarnya eh, kalau tanya nombor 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 satu tu kalau you nak pakai evaluate sesuai lah to evaluate the efficiency between higher version RK method for solving first order uh, problem ataupun first order ODE cukup dah mm. So okay. nanti kita akan kita akan measure tiga tu. Mm -mm. Uh, yang measure tiga tu kita akan cakap dekat dek, tak perlu tak belum mention dalam objektif lah sebenarnya. Okay. Uh, okay. Objektif nombor dua ni saya rasa bukan to to find out. Uh, so sebenarnya you nak you nak you nak uh, nak tentukan yang lebih kurang kan ha ha uh, so kita boleh gunakan dalam dalam sign kita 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 tak guna analyze sebab analyze untuk nombor tiga so kita boleh gunakan perkataan to investigate to investigate ha uh, to investigate uh, kat sini kita pakai term new variable kan hmm uh, ataupun kalau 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 memang ada new variable tak salah lah to investigate new variable Uh, for ataupun uh, tapi pakai method kan betul uh, kita buat to investigate a new variable a uh, new variable for method uh, new variable in rk method kena nak bayar tu to investigate new variables ah uh, nak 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 measure pasal method tu uh, cuma nak cakap nanti for solving ode tapi dia cakap extended boleh dekat situ kan Hmm tak tahu nak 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 ha, nak, nak eh? pakai nak pakai new ke nak pakai standard ha, ha. betul betul <laughs> ha, uh, to to investigate uh, kalau tanya saya saya pakai standard lah kan uh, kalau kalau nak minta research grant saya pakai new lah kan tapi kalau ha. untuk thesis saya pakai standard lah to investigate variable, standard variable uh, yeah, right, for so. solving ode using cutter uh, tu ode okay for oh solving Okay. okay. So yang yang dia punya result yang apa signifikan dia kita akan dapat keluarkan new agrodism ni kan. Hmm. Akan keluarkan current method agrodism tu. Yeah, so yeah. dah bila dah dapat yang tu baru you nak analyze. Hmm. Ha, analyze tu Objektif nombor tiga kan. Yes. dia ha, lebih kurang macam tu lah. Dia make it simplify lah. Ha, sebab saya sekarang ni saya nampak objektif tu bergabung berdua antara objektif dan juga significant of research. Okey okey. Ha, jadi dia, kalau dia pecah tu kita nampak step forward lah. Dan saya keluarkan sebahagian dekat yang daripada uh, RO tadi tu pergi ha. untuk significance study lah. Ha, jadi orang nampak lah oh, kita buat ni untuk apa? Ni result dia kat sini. Kita punya apa expected contribution kita yang tu lah. Okey. Okey saya, saya nampak kat sini. Cuma saya nak nasihatkan bukan nasihat lah lebih kurang macam nak advice. Maknanya hmm. uh, you kena dapatkan satu tesis. Kalau ada orang pakai untuk solving ordinary differential equation ni lah. Yang huh? menggunakan metode lain Tapi sebenarnya cerita dia sama je Dia flow Nak dapatkan research flow dia Tapi beza dia Dia pakai metode lain Betul-betul ha, Kena dapatkan beberapa thesis Yang berkaitan dengan ni lah Solving ordinary ni So dapatkan beberapa thesis For sure dia tak pakai Kata metode lah Cuma kita nak tengok Basically thesis-thesis ni Objektif nombor satu Kalau dia nak buat Nak tengok efficiency Macam mana objektif yang dibina? bina Uh, macam mana nak bina bila kita nak come out standard variables and uh, so hmm. nak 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 apa nak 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 jumpakan new algorithm tu macam hmm. mana dia find out dia punya objektif macam mana dia bina objektif dia Itulah sebab sebab doktor kan cakap baru ni kan cari contoh satu yang yang seakan-akan kan ha. ha. dah minta dengan senior senior saya dia dah dah lepas viva lain <laughs> lain terus oh dia, dia and memang memang jalan jalan cerita dia lain eh lain terus, saya kata, eh tak boleh ni saya kata, walaupun lah, walaupun harap. di dalam bidang yang sama, di dalam memberi analisis juga macam, ah ha, yang saya tengok yang sesama ni dengan Herniza Haniha. Jagi dia dia present juga sebab hari tu saya tengok dia punya eh ada saya kata eh ada orang buat sama saya punya bidang maksudnya saya... maksudnya you process yang pertama you nak identify efficiency dulu ha Dan nak extend variable yang ketiga Bawa come out dengan ataupun nak analyze ha you nak dapatkan satu research flow yang sama sebenarnya topik lain-lain pun tak ada masalah ha. dia nak pakai method different method pun tak ada masalah mm -mm. kalau macam saya lah kalau saya pun kalau dengan kawan-kawan kalau nak buat research kadang-kadang ialah malas sangat nak fikir benda yang baru kan Benda yang banyak orang gaji, kita kaji benda yang sama tapi guna different method That, yes. Itu je lah yang kita buat pun kan <laughs> ha, Tapi sebenarnya nak ikut, ikut je orang dah siap tu Dah ikut je flow dia, cuma beza dia pakai method A, kita pakai method B kan Ya yeah. Student-student so, saya macam tu jugalah, dia kata babak yang bidang-bidang macam ni tak perlu kita sombong nak nak create semua benda yang baru kalau jumpa satu tesis yang bagus kita ambil research flow dia dia pakai method atau material lain kita pakai material atau method lain Hmm. hmm. tapi tu ada lah, mas, tu sebab masa saya nak saya kan mas, bila doktor tunjuk semalam LR tu kan hmm. saya kata banyak nak kena masuk patut kan sebab tu saya tanya formula-formula tu saya nak campak mana <laughs> ha taklah filah formula tu takkan kita nak tulis-tulis formula tu dekat excel kan Ha. Oh, formula tu kena letak kat tempat lain lah. Kalau tidak jadi Excel kita jadi macam dah jadi macam note sebelah Excel kita tu. Ha, cuma Betul you lah. kena take note lah formula apa. Ha, kalau dia, kat sini dia pakai kata method. Tadi kan you kata ada banyak kan. Oh ini sampai oh, pakai oh. fifth je. Ini ada pakai six. Take note yang tu je lah. Sebab saya tengok ada yang masa saya yang masa sebab kan uh, Uh, kan doktor beritahu kan Dia orang kan ada kolokium kan Dia orang present-present kan Ada yang, yang dah lepas dah proposal Dia orang present bukannya macam Saya present simple macam ni doktor Dia orang tampalkan Dia orang punya formula-formula Dekat mas oh. presentation tu Kata ha sudah saya kata Saya masa nak present tu kecuk perut Ya Allah saya kata sudahlah Yalah, sebenarnya, sebenarnya you tak tahu macam mana Cara yang sebenar Uh. so kalau macam you tadi kan benda tu ada je kalau setakat nak tunjuk formula tu boleh je tunjuk formula tapi masalahnya dalam kajian ini uh, bukan isu pasal formula you nak tengok sesuai ke tak sesuai kan sebab uh -huh. you nak extend nak membuktikan bahawa dah ada dah wujud tetapi hmm. dalam you punya problem you ini mungkin ada keperluan untuk menambah variable ataupun nak extend Uh, dan nak tunjuk betul Yang bawa extended standard Yang kita buat ni Efficient nanti Benda tu betul-betul Lebih baik yeah. uh -huh. Tapi kalau tanya saya Kalau setakat proposal Defend Dia boleh tunjuk Oh dia akan tengok lah Oh maksudnya uh, Inilah formula dia uh, Inilah dia punya Apa Assumption Ataupun step Research design dia uh, Okay Sebab you tak tahu Keedah je sebenarnya Kalau kalau tanya saya Kalau macam saya Saya personally Kalau you memang bidang Engineering Memang Formula tu kena tunjuk lah Formula Equation Design Yang tu memang orang nak tengok Sebenarnya uh -uh, Memang Memang, memang tu. benda tu memang Memang kena tunjuk Sebab tu tadi bila kita bincang Tadi saya terus nak tengok You punya objektif Nak tengok you punya design uh -uh. Uh, Sebab nak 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 telly uh, Sebab tak nak overlap Ada setengah orang tu kan Dia buat benda yang sama je Objektif nombor satu Nombor dua tak ada beza pun Sebenarnya Dia dalam satu analisis Ha, itu yang kita kata, eh, ini sebenarnya sama je. Jadi objektif nombor satu, nombor dua tu boleh gabungkan. Hmm. So kita pun kena, kena kita panggil eh, different measure. Objektif nombor satu ada measurement dia. Objektif nombor dua ada measurement dan analisis dia. Nombor tiga ada measurement dan analisis dia. Dia tak boleh sekali. Ha, kan? dia, tak, dia tak boleh, dia tak boleh sekali. Contoh dalam matematik lah. Kita kena campur-campur-campur, lepas tu bahagi lima. Nak dapatkan purata. Jadi sebenarnya satu je objektif. Tapi kita buat dua objektif. Pertama hmm. yang campur satu objektif, yang bagi satu objektif. Ah, tak boleh lah. Padahal kita nak dapat nilai average, maksudnya nilai average tu satu objektif je sebenarnya. Ah, yang tu pun kadang-kadang kena tengok juga lah. Ya, saya, saya risau juga uh, antara stage nombor dua dengan nombor tiga ni. Ah, uh, apa beza measurement yang digunakan. Memang nombor dua ni nak tengok ah, uh, tengok dari segi kesesuaian extended tu. Ah, uh, yang nombor tiga tu nak analyse. Ah, uh, tapi kadang-kadang ada orang yang Sekali jalan dia analise dia. Ha, tapi you split kan ha, Ni objektif dua Ni objektif Objektif tiga Apa kan Dr? Itu hmm, Sebab... tak, tak, yang kata Kena Kena nampaklah Perbezaan dia Ada pengukuran Dan analisis Setiap objektif kita ni Ada pengukuran Dan analisis yang berbeza Sebab tu kita splitkan Objektif tu Itulah biasanya Kita akan bincang tu lah Sebab tu kadang-kadang bidang, bidang engineering ni Tak banyak objektif dia Dua Kan Kalau banyak-banyak pun Sebenarnya dia sama je. Ah kan. Masa saya tunjuk dekat sini saya dia kata umumnya Generalnya Kau punya dia, dia saya tunjuk carta yang yang table ni kan dekat dia kan. Dia kata generalnya aku masa dia kata kat saya saya tak uh, details kan maksudnya eh, spesifikkan kecilkan lagi skop ke saya tak tahulah. Tapi mungkin kata, mungkin padah betul kata, kata kawan tu. Mungkin okay, kat sini kan macam kita nak evaluate efficiency between higher version of RK tu Yalah, hmm. orang akan orang akan nampak nak cover semua benda ke? Uh, semua perkara ke? Uh, dia risau hmm. kan? Memang betul kita pun tak tak kaji terlalu terlalu general, kita kena specific ke apa. Macam ni kan, solving ordinary hmm. differential equation ni mungkin besar kan? Hmm. Uh, mungkin you nak scopekan apa sebenarnya? So dalam kajian ni pun sebenarnya macam you buat tadi yang saya tegur in real science and engineering application besar tu. Hmm. You you tak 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 zoom kat mana specific yang kita nak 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 pergilah. Jadi orang kat sini orang tak nampak isu dia. Isu tu ada tapi isu besar, isu umum. Hmm. Ha, mungkin lah, mungkin kalau dalam bidang mungkin nak nampak kan uh, lebih lebih kecil ke dan sebagainya. Kat sini tak ada isu kan. Dia tak nampak apa-apa isu yang yang you nak ambil. Contohlah isu by sector ke data daripada mana-mana industri oh, ke ha, tak ada. ada. Dia bersifat umum. Hmm. Itu lah mungkin kawan kata tu macam tu. Takut ada setengah tu dia nak dia nak come out dengan isu. So, you bawa ni isu-isu mana. Yeah, again. Sebab tu dah, dah ramai dah bidang-bidang macam you ni kan. Dia pergi dekat agriculture. Hmm. Dia akan pergi dekat oil gas. Sebab nak dapatkan isu tu. Hmm. Uh, kalau macam ni, macam dia tak adalah bersifat isu sangat. Uh, again. Tapi uh. kalau, saya ada lah, saya beritahu dengan satu lecturer. Uh, lecturer. Dia dulu ambil engineering lah. Yeah. Sekarang dia dekat... Uh, apa Universiti Perlis tu dia okay. kata oh bila saya tu, sebut je ras kata metik dia kata saya dulu ras kata metik dia kata saya tak tahu apa benda pun dia kata ah ya itu, itu itu itu, itu biasa sebab uh, kita terror lah kalau dalam engineering semua metik tahu semua terror lah kan setiap ha -ha. orang akan Dia explore metik-metik ha. tertentu je lah kan ha. cuma kat situ lah tadi yang kawan kata tu ada betulnya kan? kalau Ingeneral Ada rakan-rakan penilai pun kalau boleh tak boleh terlalu umum sangat Okay. kita kena specific apa nak buat. Itu yang bila saya tengok you you present tadi pun hmm. sebenarnya nak cerita pasal method je. Isu dia adalah method. So hmm. kita nak tengok dari segi penggunaan kata method tu. Kan? Uh, jadi hmm. sebenarnya dia basically dia dia bukan kata salah kan? Uh, dia jadi senang faham. Tadi you present senang faham. Dia dia straightforward dia tak dia kita tak kono lah jadi nampak apa yang nak buat. Sebab tu saya tak saya tak tegur sangat. You punya research background dengan problem statement cuma benda tu nampak cuma yang terfikir dalam kepala saya tadi terfikir dia tak ada satu isu dia tak ada satu isu yang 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 trigger uh -huh. kenapa kita nak pakai kata method ah kan yang tu itu yang missing sikitlah lah kan hmm. tu saya okay. tanya tadi soalan nanti, nanti saya cari nanti saya masukkan <laughs> sebab sebab tu saya tanya tadi soalan kan saya kata So topik untuk solving ordinary ni ada je method-method lain buat kan? Ada. Uh -huh. Cuma kita nak pakai kata method. Yang tu yang you kena justify. Okay. yang tu kena justify. Kenapa kita nak pilih kata method. Hmm. So kat sini pun citation banyak eh. Gajah-gajah banyak. Nampak, nampak, ada satu citation je daripada Fitzpatrick Patrick ni. Kan? Eh? Untuk research background ke doktor? Tak kisahlah research background ke. Problem statement, Problem memang statement tak ada. Ada ha, juga order, oh, order hat, apa, hatun dia. Lah ah uh, hatun inverter subu itu pun based pada method kan uh -uh. Hmm. nanti nanti saya tambah lagi tu ada 48 different version kan aa uh -uh. uh, sebab tu dia, tu dah lah. dah dah, center, dia dah nyatakan dah hatun dengan version tu dia dah nyatakan antara yang ter, antara yang terkini. tapi ada lagi tu doktor saya tengah saya tengah baca lagi sebab you punya point ni saya dapat uh. benda banyak kita ambil lah ni. ada ada 48 kan aa uh -uh. ada 48 tapi persoalan dia antara 48 ni mana satu yang paling sesuai? Itu itu yang saya ha, nak cari tu. Itu yang you punya tu. Ha, cuma yang kat sini yang menarik kat saya, you bukan saja nak identify which one yang okay. Tapi you melihat kepada ada keperluan untuk extend. Hmm. Ah, ha, contohlah tadi bla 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 daripada 48 tu you tengok 6 paling sesuai. Tapi 6 ni sebenarnya okey dah tapi kita boleh tambah baik. Ah ya ya. Itu itu, betul. Itu, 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 itu je, je portion. Ah uh, tu je. Betul. Doktor dapat apa saya nak. Uh, <laughs> ah ha, saya tak reti nak terangkan macam mana. ah uh, saya nampak boleh tu. ah uh, jadi kalau tanya saya itulah uh, mungkin kita ambil take kawan you cakap tadi. Mungkinlah you kena nampakkan satu satu isu lah ataupun spesifik sikit lah untuk untuk kat sini tak adalah kita nanti bagi jawapan umum sangat kan for science and engineering application. Mungkin you kena dapatkan satu macam mana nak cakap kan? Dia berkata, mungkin yang you boleh, Kalau kata boleh relatekan apa you buat ni dengan industri tau Kalau boleh dapat, kalau boleh jumpa dan sebagainya Supaya kita ada satu isu yang uh, Barulah kita nampak realistik dia macam mana kan ah. Walaupun dalam bidang you ni saya faham Kita tak perlu ke situ pun tapi Pertimbangkanlah kalau jumpa-jumpa uh, Kalau tidak dia tak adalah jadi terlalu umum uh. baik, Mungkinlah. Baik, baik sebuah, kok, Mungkin lah Carilah kot, mungkin skop scope yang untuk tu tambah sikit untuk searching tu tapi, tapi bila sekarang ni pun saya cari dua je doktor kata kunci saya rancang kata dengan ODE tu pun dah dapat seribu lebih je dia tak oh. banyak seribu lebih artikel? yes itu banyak tu kawan Semat... saya kata yang yang orang kata Esay eloknya kena lebih dalam 4000 baru sedap kau nak cari dia kata. Ah itu belum oh. saya tambah lagi dengan performance. Kalau ah, saya tambahkan okay. lagi ah. Ha. Maksudnya you punya keyword mungkin boleh tambah lagi satu dua keyword lagi lah maksudnya. Ha, ah. kalau saya tambah performance tu lagi sikit. Maksudnya ada beratus je. So ini ambil, ambil keyword dia efficiency je. Efficiency. Hmm. Efficiency dia kalau Ya yeah, dalam term ni my efficiency lah. Kalau macam saya, Efficiency tu jadi besar saya pakai productivity. Ha, ah, productivity untuk besarkan lagi dia punya ni kan. Hmm. Okey okey ada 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 tambahan apa-apa lagi Wan? Okey, Wan peringkat awal kan. Saya rasa, saya rasa yang yang Wan kena ada cari sekarang ni, okey, katalah kita confirm nak pakai tiga objektif ni, hmm. uh, Wan kena cari uh, literature topik hmm. yang Yelah nak jumpa kaumatik memang susahlah dengan apa yang kita nak buat. Mungkin hmm. kalau ada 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 yang tak ada tapi hmm. nak cari untuk objektif nombor satu Koleksi kajian lepas dia apa Maksudnya okay, untuk objektif nombor satu Apa artikel-artikel yang, yang yang boleh kita jadi jadi rujukan hmm. Untuk objektif nombor dua Apa rujukan-rujukan yang kita kena ada ha, Iaitu tu yang, yang Wan kena cari lah Bagi saya untuk di, Yang ni dah okey dah Step ni sebenarnya pergi dekat literature review dah sebenarnya Saya tahu dalam bidang engineering literature review Dia tak sama dengan social science Yang tugas you kena buat adalah Mencari artikel untuk support setiap objektif Uh, itu part yang bagi saya sebelum apa-apa itu kena cari dululah. Ha, uh, kita nak, nak nak identify apa yang sebagainya. Ha, uh, benda tu jalan sekali serentak lah maksudnya. Pergi bab dua masih sama kita reconfirmkan balik bab satu nak guna apa. Ha, uh, dia sekali jalan. sekali Itu stage yang saya rasa you kena kena gerak ke situ lah. Uh, tak, tak payah pening-pening sangat nak perfect sangat bab satu. Nanti dulu tak boleh lagi. Selagi selagi you tak, tak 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 temukan yang sesuai dalam chapter 2, you memang tak akan dapat sempurna chapter 1 lagi. Bukan nak bukan nak menulis, nak kena banyak writing tu tak. Cuma sekarang nak confirm. Kan? Ada, dah bila dah confirm buat dulu, nak fikir boleh dapat ke tak boleh dapat result nanti. Ha tu nak fikir pula boleh dapat ke tak boleh dapat result Hmm. Okay Wan ada apa-apa sebelum kita bagi dekat kawan kita pula? Tak yeah. ada Doktor. Okay, okay terima kasih Wan Nanti kata nak pergi depan nak present Ramai yang tak ada orang nak present ni Kalau tak ada orang nak present kita present je ha, yeah. InsyaAllah boleh present lagi hmm. Okay Assalamualaikum, assalamualaikum. Terima kasih Doktor. Dr. Okay, Assalamualaikum Doktor. Boleh dengar? Boleh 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 tapi halus suara dia. Boleh kuat sikit suara. Kuat sikit suara. kecil. Ah okey dah. Okey dah. Nampak. Dapat. Ah dapat dah suara. Ah uh, okey. Ah saya punya bidang sama dengan Wan tadi lah, numerical analysis. So okay, saya cantik, dapat cantik. jugalah idea-idea dia tu. Ah, okey, okay, sebenarnya saya nak tanya part literature review tapi saya rasa better saya start dengan apa yang tadi template tu tadi. Boleh yang boleh. kalau boleh tu. boleh share-share. Ajak share. ya dia. Ini hari tu saya ada tanya. Sekejap boleh nampak ke ke ni? Belum lagi, dia belum belum keluar lagi. Oh, okay. sekejap saya tak share screen sorry. <laughs> share screen. Uh, uh, macam mana saya nak bagi share yang desktop eh? Dia yeah, basically kalau stop share dulu, buka file dulu baru share. Dia setengah tu kadang-kadang ada komputer tu macam saya lah komputer saya kalau saya tak buka file susah nak share Saya buka file dulu baru share uh, Okay, file saya memang saya dah letak dah, dah buka dah semua, saya tekan share screen uh. Biasanya dia pilih desktop ke apa uh, kan Boleh tapi juga, ni... kalau kalau klik desktop pun boleh klik desktop, nanti kita buka je file kita ha, uh, uh, Tapi saya tak nampak desktop oh, okay. Sekarang ni masih belum lagi ha, uh, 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 tak nampak, tak keluar apa-apa lagi Uh, Kalau tak boleh, option yang ada lah. Pangkah uh -uh. dulu file tu. Uh, stop share dulu. Stop share. Lepas tu pangkah file. Open balik, baru share. Okay, maksudnya pangkah file. Tutup. Ibarat kita tutup dulu file tu, buka balik. Oh, tutup. Maksudnya saya tutup semua file eh. Ha, tutup file yang kita nak tunjuk tu lah. Nak present ni kita pangkah dulu. Lepas tu kita buka. Buka semula, baru kita share. Ah okey okay. dah. Nampak tu. Ah. Dia tengah proses. Ah. Sekejap. Eh, ah okey. Sekarang ni dia okay. share desktop, you kena buka file lah. Sekejap saya buka file. Nampak sikit je file dia. Kalau saya desktop tak nampak apa-apa dah penuh semua dokumen dia Oh my god. <laughs> Sekejap, saya punya file tu daripada uh, WhatsApp lah saya ambil. Alamak. Sejak sebab saya dah tutup file tu tadi. Sorry, sorry. Saya dah tutup sebab tu. Hmm. Ah, ya saya pause sekejap. Okey, uh, boleh nampak? Okey, okay, nampak nampak. Okey tadi banyak-banyak. Okey, uh, so ni basically uh, saya punya tajuk adalah High order of Taylor series based method associated with homotopy continuation method for solving polynomial equation. Okey, so untuk research background Okay Omar Kandwa and Toma and Gemecu state that the halley method can be derived from a quadratic taylor approximation and has third order convergent if compared to newton halley needs a smaller number of iteration to converge to the root however like newton halley also fail if the first derivative is equal to zero. Besides it require the computation of second derivative sometimes it might be difficult to find the second derivative so dia punya ni saya kata untuk problem statement then a linear problem usually relating space time and mass independent variable it needs to be solved Ah uh, means in order to finding the root, in order to gain a fuller insight, a deeper understanding of the physical entities, but due to the complexity and the non-linearity, analytical method cannot be utilized and numerical method need to be applied a few of classical method can be derived from taylor series such as newton method halley method Chebyshev method and euler okay so dia punya objective to develop new algorithm in finding the root of polynomial equation based on higher order of taylor series okay so yang kedua untuk solve dia punya drawback yang first ni tadi dia punya ni Uh, initial value problem tu kena pilih betul and then dia punya kita tak boleh first derivative dia equal to zero then kita boleh apply homotopy so homotopy continuation method was known as uh, were known as early as 1930 okay Morgan state that the homotopy continuous is also known as a method that increase capacity so Wu 2005 introduced the continuation method of assessing convergent newton homotopy okay so this method can solve the divergence problem that classical newton method always always faces when f prime x equivalent to 0 okay uh, ni ada filau and Rahman et al moreover the advantage of this method it is not sensitive to the initial value and will converge to the root with a lesser number of iteration compared to newton and halley So, however, in a recent years, homotopy method has been used since it can overcome the basic problem in primitive approaches as well as preserving certain feature or even better of nonlinear polynomial. For example, accuracy. So even though this method what we use in the literature, the critical issue involving zero denominator function, divergence, selecting the initial guess, Starting point of more than one uh, requires differentiation technique as well as inaccuracy have not been uh, fully solved. Okay, so daripada sini to develop new algorithm associated with the homotopy continuation method. So satu dengan dua ni dia masih cari relate lah. So nanti kat sini akan dapat satu method. So method tu disebabkan dia based on Taylor series order. So dia akan ada drawback ni tadi lah dia perlu initial value and then f prime x tu tak boleh zero. So untuk solve problem tu saya akan gabungkan dia dengan homotopi. Okay and then ah uh, yang ni. ah uh, okay. Wu, Ismail, and Abdul Rahman at all state that the combination of the Newton method or its modification with homotopy function will solve the problem of f prime x equivalent zero, and give better approximation in terms of accuracy. Okay, after several series of numerical experiment, it showed that the increasing of term used in Taylor series is perfectly efficient in reducing the error. This study will do forensic research to reaffirm our conjecture up to the certain level of accuracy. So then the truncation error dominating the precision. Okay. So daripada method dapat ni nanti akan evaluate and compare the new algorithm in term of accuracy and then uh, of computing time. So next, polynomial equation. widely used in various applications such as computer vision, computational geometry, robotic signal processing and chemical computing, balance. At all 2010, okay, various traditional methods are used to find the root of the equation. So in this research, my primary interest is to develop new method of root finding that can overcome the common problem of existing method such as sensitivity of the initial value. the denominator function equal to zero, the accuracy, uh, the computing time and the uncertainty of the existence of the root. And then next, to validate the new algorithm in solving a few of science and engineering problem. So yang ni tadi uh, Dr. komen dekat one suruh tukar signifikan lah kan. So kalau tukar signifikan of the research, so basically to develop new algorithm ni, uh, saya extendkan Taylor series ni, so ke uh, Taylor series saya extend, saya akan dapat satu method, saya namakan dia lah. Uh, H lah, H-A-S-H, H method. Okay, sini. And then to develop new algorithm associated with homotopy, maksudnya H method ni Uh, dekat sini uh, saya buat dua lah. Uh, satu Hali method, uh, Hali HTM. Yeah. Yang ini H, H. Dekat sini Hali HTM. Uh, okay. Uh, ini memang method dah sedia ada, classical method tapi dia ada drawback tadi so bila saya akan dengan HCM dia akan dapat atasi yang drawback tu lah ini sensitivity of initial value dengan f prime x equivalent to zero. So let's say kalau kita pilih initial value tu tiba-tiba dapat f prime x zero, dia still boleh solve. Kalau just heli saja tak boleh solve dia ha, tak boleh solve lah. yang ha, ni kalau ada combine dengan HCM ni boleh solve. So setakat saya tengok kat artikel-artikel tak jumpa lagi yang halil combine dengan HCM. So yang ada Newton HCM ni, ah ha, Newton HC ni. Okay. So jadi nanti yang ini and then antara Hali dengan H ni, H ni lagi better lah in term of accuracy dia macam lagi less number of iteration, lagi cepat dia punya computation time tu untuk dapat expected root tu. So at the same time pun dekat sini saya akan jadikan dia H H uh, CM jugalah. Okay. And then nanti uh, sebenarnya dia macam pada masa yang sama bila dua dengan tiga empat ni macam macam mana bila kita dapat method tu and then kita boleh lah evaluate ni kan macam tu lah evaluate cuma untuk evaluate ni um, saya macam tak sure kita akan dapat equation equation tu normally saya tengok dia pakai nama test function lah mungkin equation pertama kalau kata ada lima test equation ke so dia punya result bergantung kepada uh, test function ataupun equation yang diguna. Ada equation yang memihak kepada kita punya kajian lah. Maksudnya ada yang memihak kepada H2 lagi bagus daripada Halil. Tapi ada certain certain equation dia tak memihak kepada kita. Macam Halil pula lebih bagus daripada H. Cuma part tu saya tak pasti adakah saya patut ambil yang favorable kepada saya sahaja ke. And then equation tu saya ambil daripada literature review lah. So ada banyak lah equation yang orang guna untuk method dia lah. Ha, so and then saya try apply untuk method yang akan dapat ni lah. And then yang validate ni um, sebab ada certain dalam literature review dia ada bagi model in engineering. So mungkin uh, setelah saya dah dapat tadi kalau ikut antara Hali dengan H, ni lagi better. So nanti saya akan gunakan method HSCM ni untuk soft model yang ada dalam paper yang orang bagilah. Uh, macam dia ada bagi application in engineering macam dia kira apa oksigen and hydrogen dekat higher temperature tu dia punya apa water vapor tu berapa and then kalau dalam model untuk aliran sungai tu macam berapa kandungan oksigen dia dia ada dia punya equation lah so jadi mungkin daripada method ataupun algorithm yang saya dapat ni saya nak tengok boleh tak solve um, problem tu lah untuk dapatkan apakah kandungan oksigen dia ke ataupun apakah kandungan air dia ke macam tu So basically yang ini dulu lah. Okay, uh, jadi kita boleh kata you punya uh, significance research untuk objektif nombor tiga dan nombor empat tu lebih pada equation lah. Objektif tiga dengan nombor empat. Uh, ah, ya, kita nak pilih lah antara uh, equation dia. Equation mana yang memihak kepada kita. Ha. Uh, Okay, eh, yang tu juga saya nak saya nak komen lah. Mungkin kat sini kita pakai perkataan evaluate kan. Evaluate and compare. So sebenarnya yang nombor satu you buat adalah analyze sebenarnya. Betul tak? Yang mana? Yang nombor tiga tu you akan, you akan kan? Nombor uh, nombor tiga ni ke? To evaluate ha, tiga, Tiga dengan ni? empat ada buat analyze tak? Ke tak? Analyze tu dekat nombor satu dan nombor dua? Nombor satu dengan nombor dua. Yang yeah. yang kat mana kita katalah sebelum kita nak cerita pasal compare, analisis berlaku dekat mana? Dekat tiga dengan empat. Ha, uh, empat tu lah. Sebab tu saya nampak kat sini mungkin uh, dia mempengaruhi lah kita punya result yang kita nak present. So ha. saya nampak tadi bila you nak tadi kita nak once you nak compare. So tadi you cakap lah ada yang kalau uh, dalam term kita lah ada yang menepati hipotesis yang kita bina. Ada uh. yang yang tidak menepati Ha, yeah. Jadi bila analisis, you kena tunjukkan kedua-dua. Semua semua result tu tunjuk lah. Cuma okay. lepas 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 result tu dah tunjuk, Baru you boleh recommend recommend yang yang mana yang apa better result kan Yeah mm -hmm. best decision lah, yang paling match lah, yang paling match. Kan? Cuma cuma dekat sini kalau kalau tanya saya, saya sama macam tadi juga lah kan. Saya uh -huh. rasa uh, untuk kedua-dua lah, sama untuk you dengan Wan, saya rasa. Selain daripada kita boleh expected di Kita punya contribution Yang you buat sekarang ni lah yang hash Hash dengan Hali ni mm -hmm. You boleh tambahkan juga dengan you punya Metodologi dalam dalam kata lain yang macam tadi lah kita bincang Phase 1, phase 2 So saya nampak sekarang ada tiga phase lah Phase pertama phase mm -hmm. development so, Phase uh -huh. yang kedua adalah Evaluate and compare Phase mm -hmm. yang ketiga adalah nak Validate So dekat sinilah yang nanti You nak cari dalam literature Ataupun thesis lain Apa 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 method dan measurement Yang you nak guna untuk develop uh, Apa measurement Ataupun analysis yang digunakan Untuk evaluate and compare uh, Untuk validate nanti nak guna apa uh, Macam tadi kan you cakap You nak try validate Ikut yang uh, Current model yang ada kan uh, Current model So dekat situ sebenarnya Saya rasa kan yang Dekat kotak alignment ni kita boleh tukar uh -huh. research question tu kepada uh, Research significance Hypothesis uh -huh. tu kita boleh letak Tentang apa uh, Phase metodologi ke uh, Jadi macam uh, Kan Jadi kita tahulah untuk yang objektif nombor satu akan pakai uh, uh, Akan pakai apalah Lebih kurang uh, Design yang metodologi uh, lah Lebih kurang Okay Yang untuk phase satu ni uh, Kiranya hash method ni Barulah saya dah extend Macam hari uh, ni Itulah itu saya nampak for, tadi You gunakan term. hash tadi Untuk extended. Tapi uh, uh, yang, yang untuk yang nombor 2 tu sebab kita akan gunakan perkataan new algorithm tu. Ha ah. Uh, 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 so yang tadi kita tahu lah new algorithm because you extend. Ah uh, extend so, yang plus no, combine. Ah uh, yang nombor 2 uh, ni dia lebih kepada ada dua kan kali dengan dengan uh, uh. dengan dia tengok dia apa detail sikitlah untuk nombor 2 ni kan. Ha ah, ha ah. So hmm. macam ni nombor 2 ni basically Halil ni memang dah ada H ni new sebab saya extend tadi daripada Taylor series ni hmm. Yang macam Halil dia stop sampai 3 term je hmm. H ni saya sambung lah saya tambah 4 term yeah. Saya macam um, saya akan dapat H okay, Tapi H ni ada kelemahan dia Sebab tu saya nak gabungkan dengan uh, HCM tu Cuma okay. saya buat Harley HCM sebab kebetulan tak ada orang pun buat So saya buat dua-dua ni lah Tapi bila saya buat dua-dua ni Nanti kalau saya evaluate saya compare analisis ni Kebanyakan dia HCI lagi lah daripada HLI HCM macam tu. Hmm yalah Tapi sebenarnya HLI HCM tu sebenarnya kalau you tak nak study pun tak ada masalah kan? Ah betul. cuma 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 kata kat sini kita saja nak keluarkanlah sebab tak ada orang lagi, tak ada orang yang combine dua tu. Okey. Betul. Ha. Soalan saya yang seterusnya mungkin ini mungkin mungkin ada penilaian tanya tanyalah. So kenapa tengok akurasi dengan computing time dia? Mungkin ada tak benda-benda lain Selain daripada akurasi dengan computing time um, Akurasi ni uh, Kita kan nak solve yang F prime X equivalent to 0 ni Basically kita nak cari nilai ha. X ni lah okay. So kita nak uh, nilai uh, Kalau kita kata uh, Analytic solution Maksudnya macam contoh X tolak 1 sama yeah. dengan kosong So nilai X tu 1 kan ah so jadi 1 satu 1 satu terus dapat kosong. tapi untuk macam nonlinear problem ni actually untuk dapat nilai 1 tu macam payah so kita akan Betul pakai lah. approximation so kalau nilai x tu bila kita ganti dalam fungsi dia lebih dekat dengan kosong, macam solution tu lagi bagus so itu in term of accuracy oh near to zero eh bukan near to one dia ha. tu zero ah ha, bukan near to zero okay. kita nak solve problem uh, ni f kita nak solve problem fx sebenarnya fx Okay, untuk computing time Uh, computing time ni uh, sometimes memang kita dapat dia macam uh, value tu menghampiri kosong tapi sometimes nak kira tu dia macam ambil masa yang lama sikit lah mungkin ambil masa 10 apa uh, setakat ni macam saat-saat je -saat macam 5 minit ke uh, macam tu oh, okey. dia ada tak macam kita panggil ni ibarat macam teori lah teori ke model ke konsep ke So bila kita nak study pasal algorithm ni contohlah like, kita panggil general lah kan ada, uh -huh. ada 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 scholar ke yang tulis buku pun katakan antara part yang kita boleh tengok adalah accuracy kita boleh tengok time kita boleh tengok efficiency ada uh, tak efficiency. something lain macam basically lah kalau kita tengok om buat kajian je kalau up dengan new algorithm ni tu je dah yang ditengok eh uh, kebiasaannya dalam paper dia tengok tu lah accuracy, efficiency, uh, computing time Tapi computing time ni mungkin macam tak related sangat kot Jadi ada tak berapa banyak lah yang kebanyakan tengok nah, Accuracy dan efficiency Jadi kan macam contoh lah kan Kalau satu bidang, saya pun celup bidang lah kan Saya tengok uh -huh. kalau golongan macam orang social science ni Kalau dalam teori kata kena ada tiga Macam tu lah dalam teori mengatakan accuracy, efficiency, time kan So tiga-tiga dia kena tiga-tiga dia kena dapat dia punya result dia. Uh, itulah bila dalam bidang you ni kan uh, which is okay je ke kalau saya nak tengok accuracy je okay dah. Ataupun orang kata oh tak boleh lah tengok accuracy kena tengok juga efficiency. Adakah itu menjadi orang kata kalau dalam kita tengok kawan-kawan kita bentang proposal ke adakah itu menjadi satu persoalan? Macam okay. Uh, saya faham, uh, saya pada macam pada pemahaman saya memang katalah dia boleh tengok dari segi accuracy, efficiency dengan quality time. Tetapi untuk macam berdasarkan satu equation dengan satu method sometimes untuk memenuhi ketiga-tiga kriteria tu tak ada lagi method yang boleh memenuhi ketiga-tiga kriteria macam oh. tu, oh. tu. Ah macam so, tu. Maksudnya kena, kena pakai double method lah nanti kan? Ah, uh -huh, macam macam kata macam tadi lah. Macam, tadilah, macam tadi yang one tadi dia pakai untuk nak nak tengok efisiensi. -hmm. Uh, kan? Dia tengok efisiensi hmm. tadi tak salah saya dia tengok efisiensi. You nak tengok uh -huh. akurasi. Uh, -huh. uh okay. Jadi setiap Sampan, met uh -huh. se ada method tu kadang-kadang kelebihan dia. Okay, saya guna method ni sebab dia bagus dekat akurasi. Ah uh, betul. Uh, nak guna method ni lebih pada efisiensi. Oh tu argument dia lah. Okay. Uh, Cuma saya saya rasa ha? objektif nombor 3 4 boleh combine kot. Okay, so jadi saya just kata to evaluate and compare the new algorithm in term of accuracy and computing time. Ah, ha, saya rasa ha. boleh combine je, boleh combine je. Ataupun efficiency lah, nanti saya try tengok lah kalau boleh ah, ha, tapi macam dia, tu lah. Saya, saya rasa, saya dia boleh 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 combine tu lah. Uh, jadi yang sebenarnya yang tadi lah macam one tadi kan. Uh -huh. Kan mas, dia punya dia punya isu pun sama macam dunia objektif yang terakhir tu kan. Uh, uh -huh. so lah, sebab bila you tadi you ada usaha untuk compare dengan model yang lain tu saya nampak itu antara benda yang nampaklah measurement tu. Ah uh, nampaklah ada benda action yang dibuat. Jadi kalau tanya saya itu yang mungkin saya nak respon dengan Wan tadi macam tu lah. So kita, kita kalau nak validate kita kena ada satu benda yang uh, kena kena ibarat macam ada kena buat comparing jugaklah ataupun investigate dengan yang yang dah ada macam you buat tadi kan. Ah uh, itu maksud saya lah. Kan. Uh, kalau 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 tidak dia jadi macam Okay dalam bidang ini sesuai lah tapi kita nak supaya bidang ini juga boleh apply Dalam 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 reality ataupun dalam industri kan uh, Macam tadi you nak compare model dekat water, air ha, Dia macam kan kalau kita panggil ha. biasa equation So hmm. equation tu biasanya straight forward je lah, X ha, betul. macam tu ha. lah kan So bila dia uh, Application engineering model tu dia macam ada banyak variable-variable variable lain Macam betul. air tu mungkin nak tengok air, nak tengok kandungan oksigen lah apalah kan So dia ada banyak term tu uh, So jadi kita nak try Tapi dia walaupun dia ada banyak variable Macam contoh dia akan tengok satu-satu je Kalau dia tengok oksigen dia tengok oksigen Yang lain tu dia kekalkan lah macam tu ha, okay. So you punya dalam dalam kajian ni Kita cuba lah kita kata bercambahnya hmm. metodologi kan So kajian hmm. ini uh, Ada melibatkan Expert tak? Expert evaluation Expert evaluation Expert tu uh, maksudnya Uh, orang pakar lah dalam bidang. Maksudnya do masuk doktor ma uh, uh, kira -nya, uh, kalau kata bidang engineering minta seorang engineer untuk mengasahkan ah, Keboleh lebih kurang macam lebih kurang macam Boleh pakaian method yang kita orang buat tu. Macam uh -huh. tu. Ha. Uh -huh. <coughs> untuk untuk <coughs> macam nak apa benda tu memang jarang kita jumpa buat lah tapi sekurang-kurangnya dengan kita buat tu sebagai macam another support lah untuk verify benda ni kan. Bukan jarang mungkin eh jarang jarang diamalkan dalam jarang diamalkan lah macam tapi katalah sebab macam linear equation tu dalam paper ada banyak juga dia boleh guna dalam Bidang medik ke apa kan untuk kira, -kira something lah berkemungkinan kalau dekat real problem the involve equation tu tapi kita kena pergi sana pula tak tanya apakah equation yang digunakan kita, kita kita, kita come out dengan macam simple form lah kan mm -hmm. simple form so bila kita dah come out dengan equation tu, bila kita dah Macam tadi kan, you try nak compare dengan model lain you Dapat tunjukkan lah, apa kata uh, kelebihan, uh, method kan? uh, kelebihan method ni kan Kelebihan method ni sekurang-kurangnya dia dapat macam Ada orang yang macam industri boleh verify lah Benda ni bagus ke apa ke macam tu lah uh, Kalau macam, macam saya dekat manufacturing Supervisor saya memang request uh, Dia kata Fazli, tools yang you buat ni Test dekat industri tapi tak payah tunjuk lah result-result tu sangat tak payah. Cuma come out dengan satu form, kita create form tu sendiri. So ibarat hmm. macam dia mengesahkan lah bahawa bukanlah nak puji tapi benda tu okey lah boleh, boleh, boleh bawa ke depan lah lebih kurang macam tu lah. Ha. Boleh guna lah, contoh-contoh boleh ha. ha. lah macam tu Sebab orang dalam bidang-bidang macam you ni kan uh, kan saya pun ada beberapa orang Dia selalu ada masalah bila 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 kita nak engage dengan industri kan Kita tak kita tak, tak macam bidang orang lain kan bidang haa. lain memang ambil isu industri, ambil masalah sebenar dekat industri haa. jadi dia boleh dia boleh engage tu senang. Ah kalau macam you ni memang orang kata duduk dekat lab jelah kan. <laughs> duduk dekat lab haa, macam data test kan. Ah uh, memang dekat teori itulah masuk saya sebab kan nanti dekat chapter 5 kan ada bahagian contribution kan. Kadang-kadang mm -hmm. <coughs> kita tersebut juga, o oh, kajian ini juga boleh digunakan oleh industri tapi kita tak proof pun. Ha, nah, betul, sebut je. <laughs> sebut je kan? Ha, uh, tu maksud saya. Ha, uh, maksud saya. Bukanlah banyak pergi company, pergi pergi satu ke macam tu lah. Maksudnya boleh fikir-fikirkan. Tapi saya rasa kalau kalau kita tengok tesis luar negara, especially UK lah, dia ada tak sound like macam tu? Ha, uh, dia macam, ibarat macam kita, kita, kita tak buat pun dapat juga PhD sebenarnya. Kan? Uh, tapi kita ibarat macam kita nak dapat proven daripada industri lah kan? what what apa what say from industri lah apa yang kita nak buat ha, kan. Mm -hmm. itu pandangan saya lah dia tak mengganggu kalau macam saya pun saya buat atas inisiatif saya sendiri saya saya validate saya saya buat yang yang saya social tu lah yang second second PhD tu saya buat saya pergi dekat uh, CEO masjid so saya present apa yang saya saya dapat kemudian dia keluarkan satu surat ni macam macam katalah orang nak minta kerja tu apa surat recommend eh uh -huh. lebih kurang macam itulah uh -huh. tasty lah surat tasty tapi tak adalah pujian pun. Dia kata benda ni bagus untuk R&D. So yeah. boleh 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 dipertimbangkan yeah, untuk pengacil gitu lah. Jadi at least, at least dekat Viva surat sekeping tu sangat berharga lah untuk on behalf kepada industri lah. <laughs> uh, kan? Okay. Tapi benda tu benda tu yang yang saya saya lihat uh, bukan dalam bidang junior okey. Cuma saya melihat kepada macam mana bidang macam you all ni sebenarnya ada juga contribution walaupun dalam bukan dalam bentuk direct tapi dia indirectly sebenarnya ah mm -hmm. uh, okey yalah kalau macam orang yang dalam bidang you kan kalau duduk dekat industri duduk duduk kat mana sebenarnya katalah you tak jadi lecturer you you bekerja dekat industri biasanya duduk dekat department mana kan di department mana yang eh, biasanya R&D eh? ke macam mana Uh, R&D pun boleh. Ha. Ha, kalau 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 tanya saya pun pergi dekat R&D department pun tak apa. Ha, kan? Yeah. R&D department lagi nampak oh. macam boleh menyumbangkan sesuatu lah macam tu lah kot. Kalau tempat lain mungkin dia apply dia guna apa yang dah ada. Ke kita sahaja. pun nak tahu sebenarnya. Kita <laughs> pun nak tahu yang kita study-study ni kalau orang industri hmm. dapat buat macam kita nak buat ni dia nak buat apa dengan data ni? Maksudnya kan? Dah dapat dah dapat ekorusi ni apa dia boleh buat? Ha, maksudnya lah. Kita nak kita nak bawa sebenarnya dengan apa yang kita bawa ni sebenarnya Boleh diambil oleh industri untuk buat next step lah Maksudnya Maksudnya kita memberi satu input atau satu idea untuk dia, dia Dia sambung lah lepas tu Dia meneroka lagi ke dan sebagainya macam tu lah Sebab researcher biasanya ke depan Apa yang kita buat industri tak buat pun sebenarnya Dia, dia cuma melihat pada satu benda yang sudut praktikal Tapi kita ni sudut praktikal kita tengok tapi kita nak menguji juga kan dari, dari segi teoritikal tu kan kita nak uji benda tu boleh ke tidak ada beza ke ada sama ke itu memang part kita lah itulah tak tak kacau tak kacau proses kacau dekat nombor lima je Betul. Uh, nombor lima tu kan, kalau nak validate ha. mungkin boleh tambah satu lagi mungkin pakar punya view lah uh, View punya ada pakar lah okay. uh, Ada je kadang-kadang ha mungkin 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 ada je orang dalam industri yang bidang yang kita buat PhD tapi duduk kat industri kan dia lebih faham hmm. lah ha, dia yeah. lebih faham lah kan okay ada kalau saya tengok you punya research background dengan Problem statement agak straightforward, sama macam Wan tadi lah, agak agak straightforward forward hmm. lah. Cuma yang best kat sini banyak you dapat, dapat literature eh. Banyak uh, ha, tapi jugalah. tahun dia sebab dia involve tahun teori, lah, ha. tahun dia lama-lama. Tapi tapi bagi saya yang tu cuma nak dah just nak maklumkan homotopi tu apa daripada ah, mana, ah, mana. so tapi uh, sebenarnya nak, you nak beritahu bahawa you dah beritahu dah tadi. So kalau nak compare kajian lepas tak adalah kan. Ah uh, dia so dia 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 dia, dia, dia kaji uh, macam yang tadilah you, you dah you dah melibatkan satu nak tengok apa order of taylor series kan. Satu uh -huh. lagi dah tengok homotopi. Ada tak kajian-kajian lepas yang menggabungkan kedua-dua ni dalam satu kajian? belum ada lagi. Oh, yang macam ni Newton method uh, Newton homotopy continuous ni? Ada, tak macam saya. Uh, dalam satu macam ni kan, dalam satu kajian you guna dua-dua. Gunakan higher order Taylor series, kemudian gunakan homotopy continuous method. Ada tak researcher lain yang menggunakan dua-dua ni dalam satu kajian? Ada lah tu eh. Uh, ada, tapi baru setakat Newton homotopy continuous. Pivot uh, ni lah. Ha? Awu ni lah. Uh, uh, Tapi dia pakai ah. Newton dengan Hesi kan? Haah ya, Newton dengan dia HCM Hc. juga ke? Hesi je? Ah, saya rasa sama je kot. Dia ah, macam homo ha, M tu saya rasa represent kepada method Newton homotopic continuous method. Tapi kalau ikut tadi say, saya Newton tu bawa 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 hash juga? Uh, tak. Uh, uh, dia macam kata besar dia Taylor series. Daripada Taylor series tu kalau kita oh, ambil okay, dua term ada. yang awal dia tak keluar Newton macam tu. Hmm. Maksudnya you you can, maksud, maksud dia sekarang ni You, you beritahu lah Terdapat beberapa kajian Dah, dah meneroka kan Tapi uh -huh. spesifik dia pada Newton HC uh, So you uh -huh. nak uh -huh. extend lagi lah uh, Nak extend setakat ni, so ni, baru kena, kena, snowball Hc. ni. kena snowball huh? ni Mungkin ada lagi selain pada Wu Macam itulah uh -huh. Tengok uh -huh. kajian-kajian lepas Kalau pergi kat paper Wu tu kan uh -huh. Siapa side dia Siapa side dia uh, Yang kami ni lah kan Ha, siapa side dia Mungkin orang tu Yang side dia Mungkin macam kita juga. Mm -hmm. Orang yang mungkin Nak extend daripada ni lah. Ha, jadi kalau tanya saya, saya Cara yang mudah sebenarnya You ambil dia Dia punya jodol Artikel tu kan Pergi uh -huh. dekat Google Scholar Dia akan keluar lah Tengok ada 50 citation dia Cuba you uh -huh. klik dekat citation Tengok siapa lagi Yang follow dia Oh okay ha, Kat situ lah bukan apa Kan besok kita nak Claim bahawa kita Kita orang pertama kaji Padahal literature ada Jangan buat kan Ha, kita ha, nak double check yeah. juga lah ha, ha, Jadi ha, kalau kalau tanya saya sekarang ni Antara scholar yang Yang mungkin utama kat sini adalah Si Wu lah kan ha, Si Wu ni in term of yang empat Dia gabungkan dua ni lah Macam digabungkan Classical dengan Tapi yang Newton kat bawah tu si, si, Yang ni yang terbaru lah Ismail dengan Abdul Rahman tu Okay Ismail dengan Abdul Rahman ni uh, Dia ada combine juga dengan homotopi dia, Tapi dia bukan homotopi continuous Dia homotopi dia Local pentu. lah Local local researcher Malaysia eh Ismail dengan ha, Ah ha, Local lah ha, ha. hmm. Uh, uni map eh apa uh, tineng macam uh, dia guna method yang lebih kurang sama tapi dia buat perturbation homotopy perturbation method oh ah uh, macam saya pakai kan teles ini sebagai uh, perturbation method macam tu dia combine kan jugalah dengan homotopy perturbation method dengan method dialah depan so, tu kalau tanya saya kan yang paper macam ni kalau ilah, ada setengah-setengah bidang macam you all ni nak buat literature review susah kan Uh -huh. uh, so saya rasa yeah. kan you <laughs> boleh kumpul, kumpulkan semua ni Ibarat macam buat kronologi lah Okay 2005 Wu keluar macam ni 2006 orang keluar apa 2007 berapa So you lah 2022 you keluar yang ni Rasanya kalau you boleh buat satu table literature tu Orang nampak lah extension oh. tu uh -huh. Tapi, Tapi macam Kumpul lah macam, buka, Start uh -huh. dari Wu kan 2005 kan 2005 uh. sampai 2022 Tengok dia punya apa Kronologi dah lebih kurang macam itulah. lah So yang tu you boleh kembang lah Dekat literature you check up kan Kenapa Kenapa Tapi nanti Kalau sebab Kalau ikut kait Untuk solving nonlinear equation ni Ada banyak method Ada yang pakai perturbation tadi Boleh juga solve juga Cari Cari root Boleh juga Pakai Yang ada orang pakai tak Edomian composition method Macam tu lah Apalah you You buat limitation lah You kena buat limitation lah You kena control juga lah kan Kalau nak tengok semua kan Berapa banyak you nak letak kan mm -hmm. uh, you, you kena control sikit lah uh, Kena control sikit lah Mungkin uh, Mungkin ada limitation lah uh, Kalau dah kata ram banyak tu Kena buat limitation lah You kena focus lah kan Kalau tidak nanti banyak-banyak Yang nak tunjuk uh, Sebab dalam literature review kan Kalau you tak control Banyak pula you nak review kan You kena control juga You kena ada limitation lah So kajian ni dia, Dikhususkan dalam konteks apa Untuk continuation method saja ke Kan Okey, uh, kalau macam yang literature review kan dia ada banyak method. Jadi katalah saya tak pakai Edomian tadi, saya tak pakai perturbation. Saya tak payahlah cerita pasal dia kan, saya cerita pasal yang, malai, yang melibatkan Taylor series dengan homotopi je. Boleh? Ha, dia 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 starting yang tu dululah. Dia macam zoom ke, zoom lah. kemudian baru zoom yang yang kita aim kan. Ha. Bagus cerita dululah. Dia tengok macam ni lah. Tengok dari segi kupai literature lah. Kalau kalau dia terlalu banyak you kena zoom siap-siap tapi kalau tak banyak apa salahnya kita start dulu. untuk yang apa untuk higher order Taylor series dulu untuk homotopi berapa? Kemudian kena beritahu lah dalam higher order series ni ada berapa dalam dalam homotopi ni ada berapa. mungkin you nak nak buat table sikit ke? Ah okay. yang kategori homotopi ni dia lebih sesuai yang macam ni. Homotopi continuation dia lebih kurang macam ni. Itu strategi nak boleh literature lah sebenarnya kan. Eh. Ha, tapi tapi kena beri keutamaan apa yang kita nak guna lah. Kita nampak macam kena nampak bias sikit lah kan. Kenapa mm -hmm. kita nak pakai apa ni apa continuation model tu ya. kena kena ada sikit bias lah. Kita nampak yang tu lebih sesuai lah dalam kajian kita. Saya nampak kat sini dalam kajian ni okey nombor satu, you boleh dapat samalah dengan one tadi. Kalau nak cerita pasal research gap Itu yang you beri tumpuan sekarang ni Saya nampak tadi Daripada awal you nak cerita pasal gap mainnya. Maksudnya orang tak explore lagi Kurang lagi orang study ni Orang tak tengok mana Okay dapat Yang tu dapat oh, okay. Yang kedua nak Kena bagi justifikasi lah Justifikasi kenapa Yang you nak guna tu Bukan sekadar mengisi gap Tapi suatu yang penting Untuk kita tengok Macam ha, itulah Bukan mencari gap Atau kelainan semata-mata lah ha, Tapi uh, Mungkin kita boleh kata Yang ni sama penting dengan yang sebelum ni juga. So perkara ni adalah optional jugaklah untuk kita melihat nak tengok accuracy dengan dengan time dia. Ha, macam tu Ha. Mungkin okay, macam you cakap tadi lah, mungkin kelebihan kat sini mungkin sebab you nak guna sebab untuk measure accuracy kan. Betul betul. Hmm. tahun. Hmm. Okay, alright betul kalau saya jap jap saya nak, ya, saya nak ambil yang last sekali tu in in this research hmm. my primary interest is to develop new uh, kita tak boleh cakap interest eh oh, okay <laughs> tak boleh gunakan term interest lah interest uh, interest tak sesuai dalam research lah uh -huh, okay. so kalau tanya saya pun kita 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 tak cakap my lah ke cakap this study uh -huh. lah in this research this uh, jangan cakap jangan guna my lah uh, dalam uh -huh. kajian saintifik tak guna my lah uh -huh. Uh -huh so uh, kalau kalau ada perkataan tapi jaranglah orang sains guna. Kan ada kan kita nak cakap benda tu bagus kan, very good, very very tu jangan guna term tu. Uh -huh. uh, kita humble je. Uh, kan? Macam you nak cakap tadi, nak tengok accuracy, the computing time. Uh, tu kat bawah tu ada cerita pula, ada certainty kan. Macam mana? Kat bawah tu kan cakap accuracy, computing time dan uncertainty tu, the existing of of the roots tu. Uh, -huh. uh, okay. uh So so nah, macam tu tiga lah kan dia nak ha, lah, tu kan? Kata, kena konsisten lah apa yang kita nak cukup kita laporkan apa yang kita buat je lah ah, okay. Patutnya ha, patutnya apa ni equal to zero the accuracy and the computing and the time, computing time. time. Ha. Okay, okay, ha. itulah itulah yang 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 sekarang ni cuma nampak dua lah kan accuracy macam you cakap tadi sebenarnya accuracy tu pun dah besar lah kan ha, accuracy tu boleh cambah-cambah lagi ha, yeah. macam, macam you cakap tadi saya dapat knowledge lah Rupanya apa ah. benda output yang nak buat tu dipengaruhi juga dengan method Macam uh -huh. method yang awal uh -huh. tadi tu yang one punya tu dia lebih sesuai untuk efficiency So method uh -huh. ni mungkin lebih sesuai lebih lebih dikhususkan kepada accuracy hmm. Uh -huh. That uh -huh. saya faham lah benda tu oh patutlah you all ni belum macam you cakap dia saya suka lah belum ada satu method yang boleh boleh tapau semua lah <laughs> uh, uh, dia kena uh, dia, dia lebih pada satu eh. Okay, bawah saya jelas lah kenapa certain research tu dia fokus pada satu method saja. Uh, mm -hmm. eh, sebab yelah kita, Tapi kan bila contoh lah ni sebagai uh, Tech note je lah kan uh -huh. Jadi bila kita memang tadi nak tengok Katalah yang one tadi tengok efficiency Yang you nak tengok accuracy Tapi dalam problem statement kena nampakkan accuracy tu tau eh, kan? Sebab kita nak nampakkan accuracy Sebab tu kita pakai method ni uh, Jadi biar nampakkan hasrat accuracy tu sebenarnya Tapi ada tu you punya point nombor dua tu Uh, macam you tak ada kan, cakap kan, uh, however this one, whereas perceive uh, certain features or even better to know preliminary, for example, accuracy. Tapi hmm. jangan guna for example lah. Terus, kita tahu accuracy tu benda yang penting lah. Ya, uh, uh, uh. tak payah kita cakap for example, for example lah. Kalau for example, boleh lain lah sebenarnya kan. Tapi kita uh, nak betul-betul uh, uh, uh. nampakkan accuracy tu. Accuracy so, tu. Jadi, isu, jadi dekat research background tu nampakkan bahawa accuracy tu penting. Oh, okay. Uh, dekat research background tu kena ada satu highlight menampakkan bahawa accuracy tu penting. Uh, kan? Baik tu dia punya, dia punya ni lah. Okay. Ada apa-apa nak tambah lagi? Tak macam tadi kena kena mention lah efficiency. Ah, uh, um, Ya, yep, correct. Sebab tadi um. you memang you punya objektif nombor satu tengah efficiency kan? Uh ah. -huh. Uh, so kena nampak lah efficiency. Uh, kan? Jangan, jangan dia bukan macam ni takutlah guys kan? because of you tak cakap pasal efficiency panel pula kata ni you pakai tadi you kena pakai accuracy padahal you nak tengok efficiency kan dia membuka ruang ialah. walaupun kita, kita tahu lah kalau orang tu faham dia lah tapi sebenarnya kalau orang yang kurang kurang faham mungkin dia kata kenapa nak tengok efficiency kan okay. sepengetahuan saya memang kalau dalam bidang saya saya memang pentingkan output sebab tu saya tegur tadi kan You pakai efficiency Macam saya Saya buka pakai productivity Kalau macam Pakai accuracy kan Dia Kalau macam bidang saya tu Panel akan tanya Eh tengok satu je ha, Dia macam tu lah Macam bidang saya dia kadang-kadang Dia -kadang nak tengok result Kena ada empat Nak tengok quality Nak tengok efficiency Nak tengok waste Nak tengok cost Jadi dia Dia kalau study cost dia Dia tanya Tengok cost dia tak tengok waste Alamak Ha, tak tengok waste, tak tengok efficiency ha, Dia mula lah ha, Dia kata okay Dia sebenarnya Kalau dalam setengah-setengah bidang Dia ada teori dia okay, Kalau saya dalam kajian ni Menggunakan uh, Teori A nama dia ha, Teori A wajib Kena cover Cost, delivery, quality Macam tu ha, Kalau saya pakai teori B ha, Saya kena measure risk dengan safety ha, Macam tu lah Yang dalam case you ni You bagi reason because of method ha, Kalau method ni Lebih sesuai tengok akurasi Method tu tengah efficiency. Yang tu saya nampak sikit ada pertembungan perbezaan ilmu tu. Kalau bidang saya memang dia cakap Fazli, output you pakai teori apa? Ataupun tak panggil teori lah, kita panggil prinsip atau konsep apa. Okay, saya panggil uh, untuk konsep dia kat sini adalah konsep cost. Oh, so, the cost adalah empat elemen. Oh, kenapa pakai empat? Scholar ni kata empat. Kenapa pakai tiga? Scholar ni kata, panggil tiga. Kalau kalau tak boleh defend tu, panel duk tanya. Ah, oh tu tak boleh lah mentang-mentang you rasa data ni bagus ke akurasi dia dengan akurasi. Ah, ha, tak boleh. Uh, ha, dia setengah-setengah bidang dia ada dia ada ilmu-ilmu yang ha, Okay okey, ni okey. Ha, kalau bidang ni tak boleh dia kena ada. Ha. Okey, okey. Cuba itulah, lah. Ha, maksudnya macam kita uh, untuk case ni kebiasaannya kita tengok okey bila kita develop method, apa kelebihan method tu macam berbanding orang lain lah macam tu untuk contoh lah kan contoh lah okay, banyak lagi method yang lain lah macam tu lebih kurang orang lah. dalam pendidikan dia buat school uh -huh. buat eksperimen dia buat modul tau uh -huh. so, modul tu dia dia mesti tanya okay, output modul ni apa oh, dia kata untuk meningkatkan minat so bila minat minat je oh dapat meningkatkan pengetahuan dapat meningkatkan kemahiran jadilah dia adalah teori-teori dia dia tak boleh simply kata okey okay kerja ni apa apa dapat menarikkan minat, eh, minat dia, ha, macam inilah, dia je macam ha, ni lah. <laughs> dapat akurasi je, Macam tu je. Ha, hmm. Jadi ada setengah-setengah bidang dia memang okey untuk dapatkan output tu pun dia kena ada satu asas, ha, based pada konsep, ke teori, ke prinsip, ke ha, macam tu lah. Hmm. Hmm. Kalau macam saya lah sekarang ni kalau dalam bidang saya, saya ni memang banyak lah dalam research itu yang saya buat. Kalau saya jadi consultant pun saya buat. So nama dia waste. Saya banyak fokus pada waste sekarang ni, pemaziran. So pemaziran dalam teori ada lapan. Anak <laughs> tak nak mesti kena tanya. Dia lapan tu namanya defect. Dia downtime nama dia. Uh, defect, uh, overproduction, waiting time, uh, not utilize. pastu uh, lepas tu T transport, inventory, and I inventory, M motion, E extra, extra, extra apa kita panggil extra process. So kalau lapan ni saya tak tunjuk output mesti orang tanya. Uh, yeah. kenapa tunjuk defect ke? Yang lain mana? Uh, <laughs> yang tu yang saya terbawa-bawa emosi itu mungkin saya tanya dengan you all mungkin dalam bidang you all ni pun mungkin ada yang ke arah itu ha, itu je oh. lah kalau, kalau you dah boleh defend tadi because of certain reason method Okay lah tak ada masalah boleh okay, terima okay, okay. Doktor tunjuk sikit literature review boleh? Boleh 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 sambil, yeah. sambil yeah. boleh ha. uh, Oh ya yeah, semalam tu dah cuba-cuba buat lah Saya dah cuba buat, uh, eh. Masuk -masuk uh, suruh, buat. Uh. Tapi saya sebab mula-mula okay, saya buat Okay you punya ni Saya sama-sama sebelum -sama, sama -sama, ni tunjuk kan You punya tu lain sikit lah You punya kajian saintifik Tak adalah sedetail Sampai 88 uh, uh. Banyak N, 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 N Banyak N Tak apalah You try dulu Bila dah banyak yang N, N tak ada tu Nanti you call Bagian tu delete lah uh. ha, Maksudnya Ada Macam sekarang ni tak tahu Yang mana yang tak sesuai kan Tapi kalau tanya saya Sebenarnya uh, Kita try dulu Beberapa dulu kan ha, Kalau dah nampak uh. Kau nampak mana Macam kolom tu tak sesuai Kita delete Ataupun you boleh replace Replace maksudnya You boleh edit lah Tak semestinya uh. kena ikut Apa yang ada kat atas tu Okey, uh, saya dah cubalah kot saya buat macam ni lah. Okay. Sebab sebelum ni saya ada buat tapi saya tak tahu yang atas ni macam apa ya kita nak letak benda-benda ni. Lepas tu saya dah buat separuh jalan dia sampai 20 je dia terjadi biru tak. Oh, Okeylah 20 <laughs> tu, tu okeylah tu, lah tu start lah tu. tu. Okey. Yang lain baca gitu-gitu patu highlight-highlight tapi bila nak okay. macam nak Okey, uh, saya rasa yang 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 mungkin yang beza banyak dekat you punya method. Yang method tu yang kita bincang semalam tu mungkin ada beza sikitlah. Yang you kena hmm. ubah hmm. sikitlah satu lagi macam semalam saya letak dekat analisis mungkin tak banyak ha, macam ni dah buat tapi ha, berarti ini antara dah ha, ha. dah nampak, nampak ke siapanya? nampak nampak cuma you tak kan you letak metodologi tapi pecah macam-macam ada guna teknik high order tu atas dia bawah kategori apa eh tak ada tak adanya Uh, macam siapa tak sure saya tengoklah metodologi ni macam orang ni digunakan untuk dia pun nak keluarkan come out new algorithm. Uh, ah, maksudnya ni, kan? dekat sini dia umum sangat Bukan uh, bahaya bukan bahayalah takut you lupa. Uh -huh. uh, uh, macam uh, ni okay, you letak author, year, title, objective, main topic, teori, reference method, drawback Oh, oh yang atas tu, oh, tu, you letak high order macam tu lah Okay, okay, you ah, uh -huh. pass away. Okay, okay, right, uh -huh. dapat Okay, uh -huh. dapat, okay, so, dapat, tak apa-apa, dia memang kena buat macam ni. Dia kena try error sebab sebab Aa. kita tak pasti sama ada betul term kita nak guna kan. So kat sini konsep lah nampak ada tak artikel ni ada relate dengan high order ke? Kalau tak ada NR, tu kan you buat? Aa, not related. Ah, ini tak ada. tak ada. Yang ni macam ada sebab dia pakai Taylor series. series kan ada order. So dia pakai third order je. So saya sebenarnya refer kepada paper ni untuk kembangkan HN okay, tadi. It's, it's good. It's good. It's good. Betul. Jadi, jadi dipandai, sebenarnya, sebenarnya dipandai. you boleh susun juga maklumat data ni Untuk objektif satu, objektif dua, objektif nombor tiga Kalau buat macam tu pun cantik ke oh, okay. uh, Yelah kadang-kadang uh, method ni berbeza-beza objektif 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 satu pakai method ni kan Objektif Aha, dua betul. pakai method ni uh, Jadi you boleh susun juga You boleh pecah juga sub-kategori tu uh, Metodologi objektif satu, objektif, objektif nombor dua Kan macam bawah metodologi tu kan uh, so, Boleh lah you, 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 you buat group Okay ni uh, metodologi untuk objektif nombor satu Ni metodologi untuk objektif nombor dua uh, okay. Ah. Lebih kurang macam tu Mungkin okay lah mungkin okay. kalau nak pecah macam tu pun nampak menarik juga kan ah, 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 ah Supaya ah. boleh bezakan Different method untuk different objektif kan ha, uh, yeah. okay, okay. So ni basically lah saya tengok Saya cuba buat yang ni dulu ni Saya dah okay isi ni. juga benda yang sama <laughs> ni, tak, ha? tak, tak. Memang saya saya setuju you kena modify Daripada apa yang saya tulis sebab Bidang you ni lain sikit uh, Malah pun kalau Orang kata kalau you buat ni pun Orang engineering pun Tu tak boleh ikut Dia kena ikut Dia kena ubah suai Sebab Setiap orang topik lain-lain kan uh -huh. uh, Mechanical lain uh, Electrical lain uh, kan? Dia mesti lain lah uh, Jadi dia kena Kena ubah suai Betul saya setuju Kena ubah suai Tapi saya nak Biar realistik apa yang kita record ni maklumat ni membantu kita supaya kita dapat ha, tahu itulah. nanti nak buat objektif nombor satu method apa yang sesuai nak guna buat objektif nombor dua method apa yang sesuai nak guna jadi supaya masa you record tu you dapat tahu dah oh artikel ni sangat bantu untuk objektif nombor satu kita okay artikel ni bagus untuk objektif nombor dua jadi senang nanti besok kan guna Excel ni kan boleh sort Okay, kita hmm. tengok method mana sesuai untuk objektif nombor satu. Jadi dia susun lah. Okay, ni bila kita nak selesaikan objektif nombor satu, inilah method-method yang patut kita nak buat. Oh, okay. itulah sebab macam bila buat buat saya awal-awal dulu saya cuba buat kan. Yang tu so, saya tengok eh macam tak guna pun apa yang kita record ni ah macam tulah ah, sebab ayo. tu dah last-last ah tak apalah baca dengan ni je lah tentu kan. Tak itu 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 normal. Saya pun ada perasaan juga dulu masa mula-mula buat. Lepas tu kan alamak ah. hari tu dah record dah aku pergi buang. <laughs> Lepas tu nak kena cari balik. Ada ya. tak dia, dia jangan menyesal. Dia sekarang ni mungkin nampak sekarang macam Okey tak apa pun tak guna sangat tapi satu masa nanti mesti dia berguna. Contohlah kan saya dulu ada masalah uh, saya tahu paper tu saya dah jumpa saya dah print out. Jadi mm -hmm. saya tak buat metric tau. Bila jumpa supervisor mm -hmm. suruh baca paper tu. Dalam hati tahu dah. Eh paper ini aku dah print out dah itu tapi kita <laughs> tak kita, kita, kita tak ingat. Uh, jadi padahal kalau kita dah ingat kita cakap prof memang betul paper ni sesuai tapi sebenarnya dia tak sesuai dengan objektif kita boleh lah counter balik kan. Oh, oh yeah ke? Kenapa tak Paper ni lebih pada Kau lah Kita pakai hire order Dia tak pakai hire order uh, uh, Okay nah, Jadi Dengan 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 you record ni Sebenarnya you boleh cerita lah Sebenarnya uh, Kalau Kalau Kalau, kalau memori kita kuat lah Nak cerita lah Macam memori uh, saya dah Half-half uh, je lah. Mungkin faktor umur kan Jadi uh, yeah. Kalau Kalau nak cerita 20 artikel tu Susah juga nak cerita Kalau tak ada Excel ni Tapi kalau ada Pada Excel ni Kita boleh rumuskan lah Uh, 20 artikel ni apa yang sama Mana 20 artikel ni ada berapa yang relate Dengan objektif nombor 1 Okey daripada 20 artikel mana yang relate Untuk objektif nombor 2 kita Jadi kita tahu uh, Kita hmm. boleh gunakan sebagai excel ni Sebab tu satu tool yang sistematik lah hmm. And, Dia nampak Itu lah I, big picture Semua ada picture. yang kat sini kan Cuma And. maksudnya kalau ikut idea doktor Untuk menjadikan literature uh, kita punya ni Boleh jadi berguna tu Dekat atas ni lah title ni kan ha, Yang ya, lama ya. tadi Tambah kesesuaian objektif ni Relate dengan ha, paper Saya setuju Kita cakap kan. tadi kita nak pakai 20 kan Ibarat 20 ni pilot dulu lah Betul tak ha, ha. 20 paper yang betul-betul Ada kaitan dengan kajian kita You try fill in dulu So ha, ha. kat situ nanti Kat sinilah ya, Bila buat satu paper Tambah satu kolom lagi Kan ha, uh, dia, ha, dia, Itu dia nanti lama-lama Eh orang ni lompok-lompok-lompok Macam lompok, lompok, satu-satu Jadi buka balik paper Balik nombor satu Tambah balik uh, Tak apa Sebab you nak dapat orang kata nak dapatkan tema dekat atas tu dulu. Ah. Uh. Uh, mungkin nanti paper domo 21, 22, 23 tak ada isu dah dah. Uh, setiap kotak tu boleh diisi lah kan. Uh, uh -huh. So sekarang ni tengah-tengah buat eh uh, memanglah ibarat eh, 20 tu macam alamak tertinggal lah contohlah. Tertinggal lah nak cerita pasal apa order of uh, Convergence pada paper pertama ada cerita kan. Ha, uh, kena uh -huh, buka balik uh -huh. artikel tu Topak balik eh, kan. Tak apa, it's good. 20 artikel tu jadikan sebagai pilot lah. Untuk kita yeah. dapat keluarkan tema kita sendiri Simpan tau dengan okay. hilang 20 ni senang besok nak buat artikel Selang. pun senang Tapi saya dah stop Sebab saya confuse confused Saya tengok macam-macam saya buat dulu Ada author Lepas tu saya buat ada summary Tapi summary ni Nathan Kita pun confuse dah dalam ni apa benda Tapi yang ni Yang dekat tu yang saya dah ikut Doktor saja semalam lah kan Ada lagi yang babak -bab belakang kita masukkan ni Bagi saya macam dalam bidang uni uh -huh. saya, Dia ada suggestion tau Suggestion cadangan tu kena masukkan ada tu cadangan tu kan? Ha, cadangan tu dah ada. Cadangan tu penting ha, tu. Ha. Cadangan. Hmm. Uh, cadangan. Contribution tak ada eh? Contribution tu macam mana? Ha, uh, contribution tu sumangan kajian dia. Oh tapi dia dah pecahkan dia kan? Ha, uh, tak ada. Basically dia try soft tu dapat better lah. Macam uh, yang ada paper ni dia ada tunjuk lah boleh soft. tak ada contoh macam ni tau. Contoh macam kita cerita tadi kan? Dia beritahu uh -huh. sumangan, sumangan artikel ni dapat boleh sumbang pada industri. Uh, ataupun tadi kan uh, Untuk validity, Kenapa tak ada validity uh -uh. kan okay. Basically orang buat validity Ada tak yang pakai Saya cakap tadi Ada pakai industri ke At least Oh rupanya artikel ni Ada buat validation Interview pakar industri lah At least kita boleh gunakan Cara yang sama nanti Oh, setakat kat Johor Pakar tak ada. Saya kata yang di Johor model lah. So model lepas ha. tu model yang dalam yang saya sebut tadi lah sungai lah apa benda tu dia masukkan dia punya new algorithm tu untuk solve, Dapat dapatlah jawapan dia ah, tentu je. You kena kena buat kalau ni biar you fikir bahawa okey kolom ni bagus untuk nanti bantu kita untuk objektif nombor empat. Ha, ah ini kan ha. bagus ini untuk objektif nombor apa. Sebab kadang-kadang kita kena buat macam tu baru kita terfokus supaya kita tahu nanti oh baca artikel ni dia bantu kita dekat Objektif nombor 2 Nanti bila nak buat Objektif nombor 2 Tahu nak refer hati ke mana ha. dia, dia macam mapping lah Bantu untuk mapping juga Sebenarnya Macam tadi kita bincang-bincang Kan tadi kan You pun tak tahu kan Nak pakai perkataan Evaluate and compare ke Nak pakai guna uh -huh. Analyze ke Jadi you kena tahu juga Orang guna term Analyze ke Evaluate Jadi you record lah Kat depan tu Objektif tu Dia pakai evaluate ke Dia pakai analyze ke uh -huh. so, Main tadi lah eh ha. supposedly to analyze and evaluate terus keluar result je kan analyze ha. kita macam buat hujah kan ha. dia dia macam tu lah kat situ lah kita nak kita sebenarnya sambil baca dan kita dapat oh sebenarnya kalau guna term analyze kena keluar result macam ni kalau buat evaluate hmm. kena keluar result macam ni so kita dalam dalam belajar sambil faham lah maksudnya tu hmm. tujuan matrix ni uh, nanti bila orang kata, eh, nanti kata, eh, you buat perkataan evaluate, analyze tapi kita boleh confirm balik ah, prof memanglah ada setengah kajian tu buat analis tapi saya tengok kebanyakan artikel kalau tulis analis result dia yang macam ni kalau yang yeah. result yang saya nak keluar ni lebih sesuai kebanyakan kajian menggunakan term evaluate mm. ah, jadi kita adalah satu macam ialah kita bukan nak lawan lecturer tapi sekurang-kurangnya kita ada yakin mm. dengan dengan hujah kita kan ah, jadi kalau kita pun tak pasti kan Oh, uh -uh. kalau pakai analis pun analyze lah evaluate pun dia evaluate jadi kita tak pasti ah, padahal daripada 20 artikel ni mungkin kat situ nanti kita boleh boleh confirmkan. Ha, itu biasanya kita letak dalam term objektif lah kan. Ha, objektif dia. Sebab biasanya dalam tulis satu artikel dia tak lapukan semua kan. Bila jarang lah dalam satu artikel dia tunjuk apa untuk develop, batu untuk evaluate, kemudian untuk validate. Ini eh, jarang kan. Tak ada. ada dalam satu sikit. artikel dia develop je. Ha. Ha, uh, eh. Betul. So kita ni kadang-kadang kritik sedap je orang ni. Okay, dalam kajian ini beberapa kajian hanya develop tapi tak evaluate. Bukan dia tak evaluate. Yeah. Evaluate tu Think next paper. paper. Ha <laughs> ah, ah, ya. Yeah. Kena next paper dia buat. Macam certain paper uh, macam paper ni dia buat untuk apa? Polynomial je. So next paper mungkin dia test plot dekat transcendental equation ke and so macam on. Macam tu kan? Itulah. Kalau tengok dunia tengok objektif. Ada yang nombor satu tak tak nampak lah sebab finding new method. Tapi kalau hmm. tengok objektif nombor dua tu, tu compare. Uh, uh, ah. objektif nombor tiga perkataan to generate Nampak? Term generate. Uh, jadi kat situ kita boleh belajar tu eh, Nak pakai generate ke nak pakai compare ke So saya rasa yang atas tu kena tengok balik tu Sebab mungkin tak tak tulis kot Dia tulis finding new method Kena tulis lah depan ada tu apa tu kot Mungkin ada to identify ah. ke do determine ke Supaya nampakkan apa term yang dia pakai Apa kata kerja apa, oh, Apa kata kerja yang dia pakai uh. okay. Boleh menarik ni simpan ni uh. Dia bukan apa kalau saya terus teranglah saya suka bila dah bila dah siap tu kalau malam-malam menong balik tengok benda ni kan. Boleh follow doktor. Ha ha. <laughs> saya tak buat lagi saya kena follow ni. <laughs> boleh nanti dapat boleh tambah-tambah bagi tahu. Besok-besok besok, besok besok mana <laughs> tahu kajian depan nak buat kaji benda yang sama tukar method pinjam dia punya ni. <laughs> ha Okey. <laughs> Tapi tak ada masalah lah kalau tanya sis good lah. Tapi betul kalau you tanya saya pun saya pun tak dapat perfect. So kalau tanya saya Yelah ikut orang lah kan Kalau betul-betul dapat Artikel dapat 10 Okey lah Tapi dapat 20 bagus Try buat 20 ni Jangan tambah 21 dulu Buat 20 hmm. ni Cuba fulfill dulu Buat sampai siap dulu Nanti ha, kat situ Nanti boleh nampak Okey inilah Buat setakat ni Inilah tema dia Saya panggil tema lah kan eh. Author, seer, title eh? tu oh. Tema lah So nak okay. dapatkan tema Yang solid dulu ha, Lepas dah dapat 20 ni Untuk paper 21 tu Tak ada masalah lah hmm. Lepas tu mungkin lah Boleh lah disiplin Sitiak bagi kan Uh, ah, sehari key in satu ke, key in satu ke. Rasa saya untuk mula-mula take time lah. Dah lama-lama tu rasa laju je buat kan. Okay, okay. Ya, you salin ke copy paste? Copy paste kan? Saya uh, macam tajuk saya copy paste. Ah. Ayat ni saya, saya salin. Uh, ah, salin. Itulah maksud salin saya, ola. kalau boleh. Kalau kalau, <laughs> kalau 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 pakai soft copy tu kelebihan dia boleh copy and paste lah. Kalau saya, ha. saya terus terang saya copy and paste lah. Oh, <laughs> biasa ada pasal copy and paste, and paste ada ha. pasal Isa macam ni saya copy. Ha. Cuma tu lah kalau tanya saya kalau ada duit, duit lebih lah. Ni pandangan saya lah. Ada duit lebih, ha. Dari ke second hand yang monitor besar sikit. Yang yang monitor, monitor apa? Monitor komputer ni lah yang tebal sikit boleh buat double column. Apa? Uh, uh, apa kita punya artikel sebelah, Excel kita sebelah kan? Oh, ah, uh, tak uh, doktor dia beli dah tapi ah. tak adalah besar sangat pun. Ah, uh, so kalau ada macam kawan 24. saya tu dia, dia, pakai touch screen, tolak-tolak je senang dia. Oh, dia tak touch screen hmm. lah. Memang tarik tolak-tolak tolak tolak, tolak, 24 tolak 24 lagi lajulah. Ah, uh, uh, uh. ada orang setengah pakai mouse, ah, uh. mouse dia laju kan. Ah, uh, uh, saya uh, ni. Uh, mouse laju. Ah, uh, dia terpulang lah kalau tanya saya lama-lama dia kita akan dapatlah cara yang betul nak buat. Uh, uh. Uh. You kena kena berbangga dengan sendiri lah bukan senang nak buat sebenarnya. Ni kawan-kawan yang tengok ni pun, which bestnya kau dapat buat benda ni. Hmm. Tak doktor, sebenarnya saya dah buat di untuk DRP saya Tapi dah terbekalai dah, saya dah nampak ada kosong-kosong Dia kata, uh, apa benda pula saya dah buat macam Bila saya tema atas ni, bawah ni orang lain kosong Macam tu lah ni Saya cakap terus terang kan, dua, dua, kali, dua kali saya punya Viva uh, Masih panel tanya, saya bersyukur sangat saya buat benda ni So Fazli uh, dalam dalam konteks ni memang ada katalah ada Fazli je ke? Oh, saya pun buka. Ada beberapa kajian. Oh, so dia, dia tengoklah kita masih Viva tu jawab, oh you ada buat mm. kan? matrix saya ada buat. Ah, mm. uh, jadi senang. Saya rasa matrix membantu saya masih Viva. Yang ni lah. Ah, uh, memang mm. saya buka. Buka. Jadi bila orang tanya je apa-apa saya boleh sort kan. Oh dia nak tahu pasal method saya buka method. Saya kata dalam dalam kajian lepas terdapat beberapa method. Cuma saya guna method ni sebab apa bla bla bla. Okey, Fazli dalam bidang ni ada satu teori ke? Saya buka ni. Okey, sebenarnya dalam bidang ni ada enam teori. Dan kenapa saya pilih teori ni? Disebabkan kesesuaian method. Saya jawab dalam benda tu. Jadi dia, dia banyak soalan viva saya dapat jawab dengan buka Excel ni. Itu ha, tu saya nak kata. Yeah. <laughs> uh -huh. sebab ada panel tanya kadang-kadang dia tanya berkaitan dengan tesis. Kita buka lah muka surat tesis kan. Untuk uh -huh. 44 kita buka. Ada kadang-kadang tanya dia lebih pada general. Ha, jadi general tu Tak ada benda Macam mana nak jawab ni kan ha, Sebaik ada Excel ni ha, Kita boleh Boleh buka Excel ni lah Lepas ha, tu mm. panel pun tanya Fazli Yang contohlah Kayu ni kan Nama tagli Game and shoe ni ke? Ada saya ada ni 2016-2018 Panel dah kata yeah. Tambah satu lagi 2020 baru keluar ha, Jadi macam oh, Best juga ha, Jadi panel pun Tolong kita tambah 2020 Ha Aa. kan Ha sebab dia nak tengok kita sebagai calon PhD tu menguasai tak ibarat kat sini mm -hmm. dalam dalam bidang ilmu ni kita ni dah betul-betul cari tak literature yang sepatutnya. Ha, okay. mm -hmm. Banyak Banyak kena pernah tanya, macam tadi kan tanya kan, eh ada tak Sekolah uh, scholar daripada Malaysia? Ada tadi siapa? Rahman, Ismail mm -hmm. kan? Ismail. Kita yeah. boleh boleh jawab tu dengan cepat dengan ada Excel ni. Mm hmm. Ha. Oh, apa apa saya. apa Rahman buat, apa Ismail buat? Laju je kita jawab. Sebab dah ada semua ni kan. Uh, <laughs> tak uh, uh, uh. bagi saya tak rugi. Ada setengah orang nak nampak guna kena macam you buat tadi kan. Sekejap uh. buat, lepas tu tinggal, buat balik. Uh, uh. Kalau tadi saya isi istiqamah jelah buat je. Ada banyak kelebihan <laughs> dia? Ha. Uh. Okey. Saya cubalah isi balik. Saya cuba buat yang 20 dulu untuk dapatkan teams ni macam mana kan. Yang penting teams ni kena yalah relate relatekan dengan objektif dengan problem ya. statement ke macam tu doktor. Ha, betul. Sebab objektif memang kena ada kalau tidak nanti tak terfokus kita. Dan sebenarnya sebenarnya memang kadang ada setengah macam saya lah. Oh rupanya literature review saya termiss objektif nombor tiga. Rasa banyak lah ada seratus. Tapi seratus artikel yang saya ada tu tidak membantu untuk objektif nombor tiga. Ha, lepas hmm. tu saya cari baca cari artikel lah untuk objektif nombor tiga pula. Ha, jadi bos saya fikir betul juga dah terlebih-lebih sangat artikel untuk OJT nombor satu sampai OJT lain tak cari. Ha, jadi hmm. dia bantu untuk kita jugalah next artikel apa yang kena cari kan. Okay, hmm. okay. okay, okay. Alright. Okay, insyaAllah. Okay. Nampak lah sikit idea. Okey oh, okay. Kita dah tak terima ada dah. Tak Kita ada seorang lagi tak jadi nak present. So kita terima ada hari ini. Hari ini yang terakhir lah. Okay. Alright. Uh, terima kasih semua dengan uh, dengan presentation hari ini. Tak banyak. Cuma saya nak galakkan yang lain-lain supaya present lah. eh cuba cuba present uh, minggu depan kita ada present uh, siapa nak present boleh present lagi Ahad supaya kita boleh boleh ramaikan lagi presentation uh, yang yang belum present jangan malu-malu present je apa-apa yang ada nak present walaupun kita dah masuk bab 2 bukannya kena present bab 2 nak present bab 1 semula pun tak apa uh, nak, nak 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 present apa problem statement pun boleh nak present latar belakang lagi pun boleh uh, eh supaya kita dapat penuhi hari Ahad kita dengan slot pementangan ni lah ha, kan? Tak apa macam kita hari ni kan Walaupun kadang-kadang bila saya mengajar tu Orang kata secara general kan Macam ni tadi So dia dia boleh belajar literature review semalam template Dia ubah suai ikut Ikut keedah sendiri lah Keedah bidang masing-masing So dia boleh apply ha, kan? Bukan apa nak bantu kita untuk confirmkan nanti kita punya method Kita punya literature review dan sebagainya ha, Dan saya cakap tadi lah pengalaman saya dua kali dalam dalam Viva especially dengan ada metrik tu sangat bantu saya lah Bila panel jawab Kita tak perlu nak menghafal kan Stage kita bukan nak menghafal Itu stage degree As they oriented nak hafal Tak kita tak payah Bila panel tanya Kita ada tools Sama ada Mana boleh jawab dalam tesis Buka lah tesis kita kan Kalau yang tak boleh jawab dalam tesis Kita boleh buka kita punya excel tu ha, kan? Okay terima kasih semua dengan komitmen hari ni Nanti kita kita plan lagi minggu depan So minggu depan dah masuk metodologi Okay Uh, so kita masuk meteorologi dan hari Ahad kita akan ada sesi pembentangan and okey terima dia saya ya, yes, yeah. yeah, tadi kan doktor tambah dekat a uh, uh Herniza face methodology yang macam one punya tu sama juga kan face methodology yang flowchart yang buat tadi tu bukan face methodology ke face face methodology macam mana tu dekat eh, tadi ada lepas uh, yang research uh, question kita tukarkan kepada research significant. Ha. Lepas yang oh yang tu, yang tu lebih kepada ha. Yelah, kan saya cakap face fasa tu. Ha ah. -ha. You buat ha. macam tu okey je lah. Cuma saya letak nama fasa lah tapi yang saya rasa yang lebih tepat kat situ adalah you punya research design kot. Ha, research design. Ha, research design lebih tepat lah. Maksudnya untuk objektif nombor satu apa nak gunakan nanti kan? Uh, ha, yelah maksud macam dia buat tadi start to end ha, Itu pun sesuai juga Jadi untuk fasa satu Step satu nak buat apa Step tu Buat macam tu pun okey juga Supaya kita nampak apa aktiviti nak buat Seperti apa Kita tak nak you Banyak objektif Rupanya objektif bertindan rupanya Macam contoh lah tadi kan Macam yang yang kenian tu Niza buat tu Saya kata ini boleh combine ni Yang dia buat uh, Apa To evaluate And compare tu uh, ha, Saya rasa yang objektif yang tu Yang tu boleh combine je Sebab saya ingat benda tu Benda tu berbeza. Tapi sebenarnya benda yang sama je. Okay doktor. Terima kasih. Okay sama. Okey terima kasih semua eh. Assalamualaikum. Selamat sejahtera dan terima kasih. Nanti video ni saya bagi nanti.